Eh, oh, tak payahlah rekod. Oh, Cik Sari, ini nak tanya je. Ini nak tanya. Okey, akak share screen tapi tak payah rekod. Akak share screen sekarang tapi tak nak rekod. Okey. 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 Dah siapkan dah ni. Tak dah dah ada URL pun ada dah ni. Itulah. PDM. Okey. Masih masalah yang sama. Masih, okey. Ni. Sama-sama. Okey, kat mana kak? Okey, cuba akak klik pada folder kat atas yang sebelah bintang tu kak. Dia ada bintang kan? Aplikasi SKPKS 2022 ada bintang, ada folder. Nampak ini. Okey, klik pada folder tu. Okey, sekarang ni dia masuk dah. Dah betul dah. Cuba okey, sekarang bukan kak. Salah kak. Laju sangat. Pangkah dulu kak. Tempat lain. Pangkah dulu kak. Jangan laju sangat. Okey, semula kat folder tu. Okey. Okey, klik. Okey, kat atas dia ada aplikasi, kemudian ada anak panah kat atas. Nampak tak? Akak klik pada anak panah tu. Klik pada anak panah. Rashid kata tak dengar suara. Ajap. Suara tak dengar. Ajap. Setting audio. Test. Mana Rashid? Dah bunyi ni. Tak dengar lagi Rashid. Okey kak, kakak pergi bahagian laporan. Okey. Di laporan ni dia ada TS25. Klik TS25. Ada tak dalam tu? Akak dah buat yang TS25. Oh, akak buat. Akak ambil formula kat mana ni? Dia pecah. Tak ada. Dia pecah ni. Banyak pecah ni kak. Itulah. Betul ke? Yang ini pun tak jadi. Tak, betul tak? Betul ke akak ambil formula tu? Cuba tengok formula automation. Dalam app dia ada automation. Okey, kemudian kat sini dia ada file. Cuba tengok di sebelah kanan tu. Okey, cuba klik Conquer Connect. Kat sini. Okey, laporan unit dah betul kak. Save. Okey, kemudian PDF 2 tu kak. Okey, kemudian dia ada Conquer Connect balik kak. PDF, Conquer Connect. Okey, kat sini laporan, app sheet data laporan, aplikasi 2022. Dah betul. 3271802. Dah betul. Unit tajuk program. Okey, dah betul tu. Tajuk program, unit tajuk program. PDF. Okey, save. Okey, dah betul. URL pula? URL. Ini PDF bukan. Yang ni PDF 2. Kemudian namanya kenapa PDF? Dia tak boleh nama sama. Tak boleh nama sama. Lain eh. Saya sama tu. Akak klik kat PDF ataupun PDF 2 tu, akak tukarkan kepada PDF. Tu. Okey, save. Masih PDF 2. Akak buat. Mungkin akak dah buat yang lain kot. Cuba tengok dalam task. Kat atas. Ada event process task.
Tapi sekarang ni yang masalahnya proses tu. Warna orange proses. Ah, di tengah proses kak. Sebelah dia, sebelah kanan dia, Pak. Ah, yang tu. Ah, tu proses. Cuba klik new proses tu. Apa yang dia cakap? Ni? Ya. Yeah. Okey. Okey, dia cakap kat sini ada masalah. Okey, spreadsheet akak, akak ikut yang saya buat tadi ke yang lain akak buat? Cuba tengok spreadsheet, nak tengok. Okey, kat tepi sebelah kanan sekali. Yang ada oh, PDF. Ah, ya, betul. Sebelah kanan laporan lagi kak. Hebat, bukan, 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 bukan kak. Bukan. Ah, sebelah kanan. Dalam spreadsheet kat atas. Ah, yang macam ni. Okey, lagi, lagi, lagi. Oh, okey. Dah betul tu kak. Ah, PDF URL. Dah betul. Okey, sekarang ni kita tengok dalam kolom. Okey, dalam app sheet, kita ada kolom kan? Kita ada data, kita ada kolom. Dalam app kak? App sheet kak? Ini spreadsheet? App. Bukan kat sini kak? App, app. Aplikasi kak? Haa ni. Okey, data. Pergi bahagian laporan. Laporan kak? Memang. Bawah-bawah laporan. Bukan, bukan. Sebelah kanan. Sebelah kanan dia ada laporan kak? Laporan. Kanan lagi. Haa. Cuba klik view column. Dia ada view column. Sebelah kanan kak? Kanan-kanan. Tu kiri. Kanan dia ada view column, view source, view data. Okay. Cuba akak scroll. Akak scroll down. Tengok dia punya file kat bawah. PDF tu file apa formatnya. Scroll down. Akak tengok file. Turun lagi. Turun lagi. Okey, lagi-lagi. Okey, dah betul kak. Okey. Dah betul. Okey, sekarang ni akak pergi bahagian manage. Klik manage dulu. Dia bawah sekali. Dia ada sebelah kiri. Dia ada manage. Klik manage. Pergi bahagian version. Jadikan ini adalah stable version. Dah tekan dah. Version. Atas dia ada auto, ada version kak. Okey, stable. Jadikan dia stable version. Kat bawah. Bawah kak. Make the current version stable version. Okey. Dah. Okey. Dah klik dah. Belum lagi tu kak. Has not been assigned. Klik lagi kak. Sampai dia kata stable dah. Okey. Okey, cuba akak klik tambah di bahagian koleksi. Tajuk akak tukar ke macam mana tu? Kenapa koleksi kak? Tak, di dalam app akak. Kenapa akak tak ikut dulu? Bukan, yang ini. Orang ikut dulu kak, jangan tukar dulu. Akak kena ikut follow, faham baru akak boleh tukar. Itulah masalahnya. Akak yang main tukar dulu. Yang tu yang jadi error je kak. Ya ke? Jangan tukar. Jangan tukar awal-awal kak. Orang biar jadi dulu baru akak tukar. Okey, klik tambah satu. Tambah laporan satu. Ada button tambah kak? Dalam app kita ada button tambah. Okey, cuba tambah satu dulu laporan. Dia kalau boleh jangan tukar awal. Nanti error tu, rugi. Dia kalau dah okey, dah stabil, barulah kita tukar. Okey, masukkan foto. Okey, lagi. Okey, lagi. Tiga. Kalau tak, malam ni kita kena kita buat daripada awal. Okey, masukkan lagi. Okey, tanda tangan. Disediakan oleh. Waalaikumsalam, Cik Gumi. Yang ini pun tak jadi. Okey. Tu jadi tu. Yang ini pun tak jadi. Cuba akak buat. Cuba akak buat. Jadi. Masukkan nama. Jadi tu. Masukkan nama kak. Sebab sepatutnya dia ada senarai nama. Oh, ada senarai nama. Akak dapat senarai nama dah.
Okay, okay, tak apa nanti lepas ni. Okay, klik done. Okay, scroll down, save. Akak klik save. Kita lihat dulu. Okay. Okay, timestamp tu akak dah salah kak? Tak, tak. Akak sepatutnya timestamp tu, date and time akak dah tukar lain. Dalam data dia ada timestamp. Tak boleh, tarikh. Kita kena jadikan ia sebagai key. Nak jadi key dia kena date and time. Timestamp tu akak kena tukar. Timestamp kak? Mana ada time? Atas, atas. Okay, kena date and time. Date. Akak jadi date. Dia tak boleh, tak boleh. Oh. Date and time. Date and time. Okay, save dulu. Bila dia date saja dan dia menjadi key, kalaulah pada hari tu kita dah buat satu laporan pada hari tu, hari tu juga kita nak buat laporan kedua, ketiga, dah tak boleh. Kita gunakan date and time. Time ada saat. Saat dia membezakan antara laporan-laporan lain. Jadi bolehlah laporan lain sebab tak sama saat tu. Kan? Dia akan jadi key kepada app kita. Akak kena masukkan semula tu. Aduh. Habis tu akak semua akak tukar. Orang biar itulah. Jadi dulu. Jadi dulu baru tukar. Ni tak jadi tukar dah. Suka cuba-cuba lepas tu dia tak tahu apa benda. Biar juga. Jadi dulu kak. Jangan tukar dulu. Bahaya. Kalau tak kita tak tahu mana silap kita. Mana dia muat? Okay, dua gambar lagi. Kalau foto tu kak, kalau boleh kita jangan jadikan ia asterisk. Nanti dia akan menyusahkan cikgu. Cikgu terpaksa masukkan. Sedangkan cikgu nak masukkan lain kali. Ada benda-benda tertentu. Jangan lagi kak. Jangan kak. Kak siapkan dulu. Siapkan dulu. Siapkan dulu. Nanti kakak kena buat semua daripada awal kalau kakak dah tukar. Okay. Klik save. baru akak kalau akak nak tukar yang asterisk tu, require tak nak bagi require. Aplikasi ni untuk memudahkan cikgu nak edit semula lepas ni, dia akan jana semula laporan. Jadi masukkan tajuk, masukkan tarikh, boleh jana semula. Jadi tak adalah cikgu rasa terbeban, kena buat on the spot, lepas tu tak boleh nak tambah. Okay, tajuk tadi apa? Cuba klik pada tajuk tadi. Tajuk pun dah lupa diri. Itulah. Itulah. Dah yang mana satu tak tahu yang baru buat. Kalau akak dah tahu, akak masuk dalam spreadsheet akak. Okay, cuba tengok yang bawah sekali. KKK kak, kan? Bukan. Sebelah kanan lagi. Betul. DDD. Tajuknya. Betul. Okay. Dah. Kenapa akak tekan yang tu kak? Kenapa tekan yang tu? Kenapa tekan PDF tu? Dia ada bawah. Akak scroll down. Tak perlu tekan yang tu. Auto ni. Kita tak buat. Tu dia ada PDF bawah. Okay. Open. Apa yang keluar? Okay. Dia cakap tu. App sheet. Data laporan aplikasi SKPKS. SKPKS? Kenapa SKPKS kak? Akak tak tukar lagi automation tadi eh? Sebab dia baca SKPKS. SKPKS sekolah saya kak. Memang akak ambil Cik Sarip punya rasanya. Akak tak make a copy. Tak rename. Cuba masuk semula dalam app akak. Dia ada nama app kat atas. Tu aplikasi SKPKS 2022. Akak tak rename eh? Kalau boleh kita rename sebenarnya. Kenapa copy kak? Tak buat daripada awal ke? Buat dari awal tapi masalahnya memang tak rename tadi. Lupa. Tak. Akak buat. Kalau sekarang baru di. Akak buat nama sekolah saya tu. Ikut apa yang Cik Musa ada buat. Lah, masukkan nama sekolah kita lah. Memanglah ikut. Lupa. Cuma nama sekolah tu nama cikgu-cikgu kita. Okay, akak pergi dulu. Okay, check di bahagian ataupun kita buat daripada awal lah kak. Okay, pangkah dulu. Yang app, yang
spreadsheet dah ada kan. Kita buat app je. Angkat pangkas semua tepi dia. Tinggalkan spreadsheet je. Atas tu angkat pangkas. Ah, pangkas semua, pangkas semua. Pangkas. Ya, aplikasi tu kita buat daripada awal. Sebab akak banyak dah tukar tu. Saya nak cari pun susah lah tak. Habis akak tukar. Ah, buang je. Kalau macam tu akak tengok YouTube aje lah. Kenapa tak? Nanti akak tak sempat, tak siap. Nanti memang susah kalau nak cari salahnya. Okey. Tak ada pangkah. Kesian tengok cikgu lain. Tak apa, cikgu lain okey kan? Cikgu okey tak? Okey. Ah, cikgu lain okey. Okey, sekarang ni akak tukar dulu. Okey sangat. Akak tukar dulu nama aplikasi tu kepada nama sekolah akak lah. Contohnya SMK BSS. Okey. Kemudian akak letakkan kat luar dulu. Folder tu akak move dulu ke folder tu. Move ke bag. Okey, bag lagi. Bag lagi. Okey, di my drive. Okey, move here. Move kak. Move. Daripada kita kira kosong lah ni. Daripada kosong. Ke my drive kan. Okey, sekarang ni. Okey, sebelah kanan sekali dia ada URL dengan PDF yang akak ada jana. Sebelah kanan lagi. Buang dulu data tu. Bukan PDF kak. Bawah dia je. Data yang dan jana. Okey, macam tu. Okey, sekarang ni akak buka new tab. Atas. New tab kat atas. Okay. Akak type je. appsheet.com. Tak payah guna dari tu. Tak apa. appsheet.com. Tak apa kak. Okay. Dia ada. Tadi kita dah buat. Make a new app. Tadi kita buat daripada spreadsheet. Kita buat lain yang sikit. Yang ni. Okay. Start with your own data. Okay. New app tu. Namakan sekolah kak. Tapi kalau ada dah sebelum ni, akak buat lainlah sikit. Jangan buat sama. Dia tak boleh. Contohnya, Cikgu Aliza. Okey, ataupun... Tak payah. Jangan sama kak dah. Okay, nanti akak confuse. Apa ya? Okey, belakang tu Cikgu Aliza. Tak apa kak? Ya ke? Ya. Ni tak penting ni. Tapi penting kita kena tahu. Yang ni adalah nama apa app ya. Dalam paparan cikgu tak ada ni. Okay, choose your data. Okay. Choose your data. Okay. Datanya aplikasi SMK. Akak copy tak apa kat atas tu. Kat atas dah ada tu. Aplikasi. Klik sebelah kanan. Yang tu. Akak copy yang ni je. Copy. Okay, masuk semula. Paste kat situ. Dan klik button search. Okay, dah ada. Okay, klik dan select. Ni kira refresh baru lah kan. Orang lain boleh tengok semula. Sebelum kita buat yang URL, buat custom. Ya. Itu abang buku ada ya titik. Ya titik buku ada. Ada. Ni kan belum. Ada. Ada belakang tu. Ya titik ada belakang. Rasanya lah. Okey, sekarang ni laporan. Kak. Kenapa? Klik laporan? Masukkan hebahan dan ref. Okey. Satu lagi ref. Ref kena jadikan read only. Bukan kak, bukan. Hebahan anti delete je. Ya. Yeah. Okey, kemudian naik atas. Satu lagi. Ref. Okey. Read only ref. Okey dah. Sekarang ni kita masuk dalam laporan mula-mula. Mula-mula laporan. Okey, kemudian akak scroll down, dia ada mula-mula timestamp jadikan key dan bidang jadikan label. Okey. Key bidang label. Okey. Okey. Kemudian bidang tu akak klik pada pensel. Okey, bahagian ni data valid. Okay, value if. Akak buat ref, huruf besar. R-E-F. Okay, kemudian akak punya dua ke ref tu, kak? Akak kena tengok F-F. Tu. Dua F. F-F. Dua F. Okay, betul.
Kemudian akak klik bawah, dia ada bidang. Cari bidang. Data Explorer ni, bidang atas kak. Ni. Klik insert. Okay, klik save. Done. Okay, kemudian akak masuk dalam unit. Okay, data value. Data value. Okay, value if. Okay, ref juga. Okay, cari unit. Unit. Okay, save. Done. Okay, kemudian peringkat kak. Peringkat. Okay, peringkat ni akak nak jadikan macam ada tambahan data ke yang biasa kita buat? Yang tambahan data. Tambahan data. Bukan kat situ kak? Tambahan data auto-compute. Boleh tambah data. Auto-compute yang ada suggested value. Okay, okay, situ akak type select. Okay, kemudian kurungan ref. Kurungan yang bulat. Okay, ref 2. Kemudian kotak. Ataupun akak klik tak apa. Kalau tak nak kotak tu, akak klik je di bahagian bawah Data Explorer. Iaitu peringkat. Kan? Peringkat tadi kan? Peringkat ke apa? Peringkat saya rasa. Peringkat. Insert peringkat. Peringkat jadi peringkat. Ya. Yeah. Okay. Kemudian koma, tambahkan true kat belakang. Okay. Tutup dengan yang bulat. Okay. Lain. Bulat, bulat. Bulat. Okay. Okay, sabar. Nanti dia akan tanda right. Okay, save. Okay, save. Okay, kemudian done. Seterusnya, tajuk, tag, betul. Tarikh, date. Okay, cuma tarikh tu kalau akak nak dia paparkan hari ni, suggested, dia akak kecilkan. Dia punya apa tu? Bukan kat situ, kak. Itu besar, kan? Yang ada nak tutup app kita, aplikasi kita. Tarikh tak nak today. Initial value tu tak nak today. Buang je. No. Buang. Like, delete. Delete semua, kak? Delete semua. Okay. Klik save. Klik save. Okay. Dia ada yang butang untuk tutup aplikasi, kak? Sebelah kanan. Ada butang kecil je. Nak tutup app kita. Turun bawah sikit. Kanan sikit. Kanan sikit. Bukan tarik. Bawa je. Bukan kak. Tu akak tarik. Bawa je mouse. Bawa mouse je. Jangan tarik. Bawa je mouse. Bawa mouse sebelah kanan. Dia ada butang. Naik sikit je. Naik sikit lagi. Ni? Ya, betul. Okay. Sekarang ni kecilkan sikit akak punya. Kecilkan sikit. Okay. Dia ada value. Tak nampak kak. Besarkan sikit. Tak nampak. Mata tak nampak lah. Okay. Dia ada formula. Dia ada initial value. Akak cari yang tarikh tadi. Kat mana tarikh tadi? Tarikh. Okay. Situ akak buat now. Tutup kurungan yang bulat. Kurungan dan tutup. Tu yang empat segi ke bulat tu, kak? Bulat. Okay. Save. Save. Okay. Okay. Save dulu. Okey, besarkan balik. Sakit mata dah tak nampak. Kecil sangat. Okey, besarkan balik. Okey, seterusnya apa lagi tu tarikh dah. Scroll down. Okey, tempat teks. Objektif dalam bentuk long text lah. Besar sangat. Besar sangat tu. Objektif long text. Long text boleh enter. Tentatif pun sama. Sasaran bergantung pada kakak sasaran. Nak boleh enter ke ataupun tak boleh enter. Penambahbaikan. Orang lain tengok dia faham tu. Tadi ikut je kan. Yang ni tengok semula faham lah. Betul tak? Orang lain macam mana? Sorry lah. Tak. Sebab akak orang ni, semua kena ikut. Ni macam ulang kaji ni kak. Orang lain tengok lah. Tadi tengok macam faham. Tapi nak suruh buat tak ingat. Tapi dia tengok akak buat. Ingat semula. Nak buat macam mana. Betul tak? Betul. Tak menyahut pun lain. Betul. Okey, kekuatan kak. Kekuatan. Bergantung kepada kak anak satu baris ataupun banyak baris. Banyak baris boleh enter long tag.
foto image dah betul, dah betul. Okey, tanda tangan okay, kita tanda nak dalam bentuk tanda. Signature. Signature okay, disediakan teks PDF. PDF tu dalam bentuk file. Kejap cikgu ya. Sari. Aha, okey. Alamak. Ha, kenapa? PDF file. Disediakan oleh ni, akak dah ada senarai nama tadi. Okey, mana senarai nama akak? Cuba tengok spreadsheet kak. Dalam ref. Kan? Okey okey ada senarai nama. Okey. Okey, akak pergi semula okay. Di, dalam app akak. Ingatlah disediakan oleh tu. Okey, klik pada pencil. Dia ada pencil kak. Pencil, data valid. Kemudian dia ada auto compute. Tak nak auto ni, auto compute. Boleh tambah ke tak? Ataupun yang tu je kita nak. Nak tambah cikgu ke? Nak tambah. Okey, sini akak buat macam tadilah. Ni akak pilih apa tadi? Suggestion value ke apa? Akak klik pangkah dulu. Apa yang akak pilih tadi? Auto compute. Suggested value. Ya. Betul. Okey, akak buat macam tadi. Select. Okey, kurungan yang kotak, yang bulat. Kurungan yang bulat, ref, kemudian kurungan kotak. Senarai dia akak cari di bahagian laporan. Di bahagian laporan data explorer ni. Akak cari senarai nama guru kan? Ke apa tadi? Senarai nama guru kan? Disediakan disediakan oleh insert. Buang satu kotak tu jadi dua, double. Okey, kemudian belakang koma, true dan tutup kurungan. Okey. Tunggu dia write dulu kak. Okay, right. Save. Done. Okay, ada lagi penambahbaikan? Tak ada dah kan? Tak ada. Okay, sekarang ni akak buka balik akak punya app. Tadi kita tutup kan? Save dulu. Kemudian buka app kita. Okay, buat penambah ataupun buat edit satu. Pentadbiran tu ke akan edit hem tu. Klik hem. Okey, klik pada pensel. Okey. Akak cuba type masukkan data ataupun DDD tu masukkan data Cikgu Aliza ke. Nanti tak ingat. Okey. Yang lain tak payah kak. Contohnya yang nama tadi. Ingat ada nama. Gambar. Nama? Nama apa? Nama disediakan oleh. Gambar tak payah gambar? Gambar masuk lah. Kita nak tengok dalam template masuk ke tak. Kadang-kadang dalam template dia tak boleh sebab gambar. Kita kena open security. Okay. Lagi. Tanda tangan. Klik pada mangga tu kak. Klik pada anak mangga. Tu. Baru tanda tangan. Ingatkan salah lagi. Okey. Dah boleh drop down. Kenapa kemudian boleh tambah. Boleh drop down, boleh tambah orang lain. Contohnya, Cikgu Mizi. Boleh tambah. Tu kan nampak boleh tambah. Selain daripada yang akak dah buat tadi kan. Dalam spreadsheet dah ada. Tapi kita boleh tambah tajuk lain. Tak payah tambah. Kita buat load. Kita ambil satu kak. Jangan tambah Cikgu Mizi. Tuak lolok. Okay, klik save. Okay, unit PBD tak ada. Kenapa entry? Okay. Kenapa unit PBD tak ada? Dia tak boleh baca. Data entry is invalid. Cuba akak pilih yang lain. Invalid juga. Unit. Tu PBD tak ada dalam akak punya. Cuba tengok ni. PBD. PBD kurikulum. Akak pilih tajuk apa tadi bidang? Betul kurikulum eh? Hem. Hem betul lah. PBD tak boleh masuk di bahagian kurikulum. PBD kalau hem akak tak boleh ambil yang PBD, dia data salah tu. Kan? Okey, kalaulah ya dekat kurikulum ni ada senarai nama dekat bidang ni. Okay. Dekat sini boleh tak kosong? Boleh, tak ada masalah. Boleh selang-selang. Boleh.
Ha. Oh, ingatkan tak boleh selang. Boleh. Kena penuh. Boleh, boleh. Tambah untuk data akan datang. Tapi macam tu tak apa. Nanti akan insert je. Kalau kalau insert insert row. Eh, kalau kita kalau insert kolom, yang yang kolom ni curriculum atau curriculum ah. Yang ini kena kena ada dekat bidang kena ada. Ah tu nanti akan tambah semula. Kalau tak ada? Tak ada tak apa. Tapi buat apa kak? Buang je. Dia tak akan tak akan beri kesan lah pada Nanti akak bila akak nak tambah baru akak tambah. Yang ni biarkan dulu. Nanti bila tambah bila-bila masa akak akak insert aje. Okey, masuk dalam app akak. Okey, tadi dah siap kan? Dah save belum? Ah save dulu. Ah save dulu kak. Nanti kena buat semula. Okey. Okey, kita tunggu. Okey. Ini dia dah save tu. Okey, seterusnya kita buat automation. Akak pergi bahagian automation. Okey, ni bot. Fail aja. Alizabot. Okey, create a custom. Okey, klik configure. Okay. Klik configure. Okey, situ buat Aliza. Okey, create a custom event. Okey, all changes. Okey, tak ada apa kat sini. Tambah lagi. Tambah add a step. Okey, ini namakan template. Okey, create a custom template. Okey, kemudian klik pada template tu semula. Run a task. Kemudian create new task. Okey, new task tu namanya template. Ataupun new task sahaja, tak apa. Okey, kemudian cari create a new file. Okey, scroll down. Okey, kita akan create template. Okey, dia pusing dulu. Okey, view. Kita nak tengok ada tak? Okey, ni template lepas ni. Okey, buka balik dalam app kita. Okey, scroll down. File folder path. Okey, masukkan formula tadi. Nota ni. Folder path. Tuan ke connect? Ya, betul. Laporan unit. Okey, copy. Masuk dalam app. Dia akan bentuk dua folder. Save. Kat save. Okey, save. Kemudian app sheet doc tu tukar kepada tajuk program. Delete dulu kak yang app sheet doc kat atas. Buang dulu, delete. Kemudian barulah kita klik pada tajuk program. Okey, save. Okay. Agak kena disable timestamp. Okey, attachment page tu agak nak portrait ataupun landscape. Okey, size A4 dan enable custom. Okey, kemudian tambah step lain. Add step. Okey, yang ni akak buat contohnya file. Okey, kemudian create a custom. Okey, kita nak bawah dia run data action. Betul. Okey, kemudian create new action. Namakan sebagai PDF. Okey. Bawah dia ada timestamp tu akak tukar kepada PDF. Okey. Kemudian formulanya akak masukkan. Okey. Copy. Paste dalam ni. Cuma akak kena tukar nama aplikasi tu kepada SMK BB. Cikgu Aliza. Yang tu akak kena ambil. Sampailah situ. Copy. Kemudian tukar aplikasi Cikgu Aliza tu kepada yang baru. Sampai situ. Paste. Okey, tunggu jap, dia baca. Okey, klik save. Dah berjaya, klik save. Okey, save dan save. Jangan masuk lagi. Sampai situ je. Nanti orang lain tertinggal pula. Okey, sekarang ni akak pergi bahagian data ataupun UX. Okey, tunggu jap. Dia tengah sync the app. Waalaikumsalam, Teacher Shima. Okey, akak pergi bahagian edit ni. Dia ada button edit kan. Dalam aplikasi akak ada button edit. Klik pada pensel tu. Sini. Ya. Okey.
tukar satu data. Contohnya scroll down, scroll down ya agak. Ada tempat yang boleh type tu. Tu drop down. Contohnya Aliza membuat app. Aliza membuat app tajuknya. App Cikgu Aliza. Baru sedap. App hari ini. Okey, klik save. Klik save dia akan jana. Betul-betul ikut. Okey. Okey, nampak dia tengah jana. Tunggu jap. Okey. Sabar. Lepas ni dah selesai barulah kita buat yang lain seterusnya. Pautan URL untuk dashboard kita. Dia kalau ikut saya baca, yang saya baca dia jana tu 9 second. Dah siap, akak turun scroll down. Scroll down. Okey, cuba klik pada app Aliza PDF. Okey, klik. Ada ke? Cikgu Sarik buat jadi ya. Ya, akak. Akak awal-awal akak dah custom. Akak buat tak jadi. Akak custom awal tadi. Dia jangan custom lagi. Dah jadi. Dah jadi nanti baru kita custom kak. Okey, sampai sini. Akak sampai sini. Step kita tadi selesai. Sekarang ni kita nak buat URL dan kita nak create custom template. Template dia buat bagi tak cantik. Kita nak custom. Okay. Akak nak teruskan ke? Macam mana? Tak kisah. Saya ambil dulu lepas tu saya ambil dulu tak jadi barulah akak teruskan. Okey, Cikgu Suriati angkat tangan. Akak stop dulu present okay. Kita bagi kat Cikgu Suriati lah. Oh, Rahmat tu tak khabar tadi. Waalaikumsalam. Okey, Cikgu Ti. Cikgu Ti ada nak present? Selamat malam. Saya punya PDF tu. Ya. Yeah. Tak ada, Cikgu. Tak mana saya silap ya. Okey, tak apa. Okey. Sekarang ni kenapa kecil tu Cikgu punya paparan? Tak boleh besarkan lagi. Maximize ke atas, ke atas. Tak, bukan yang ni. Paparan Cikgu tu nampak kecil sangat. Rapat nampak. Saya tak nampak. Tak apa. Cikgu nampak yang ni je. Cikgu tak perlu dah tengok Google Meet tu. Okey, sekarang ni Cikgu pergi bahagian automation. Tengok dulu automation. Okey, cuba tengok di bahagian tuan bawah. Okey, di template dulu kita tengok. Check di bahagian template. Template. Dia ada template. Klik template. Okey, sebelah kanan. Sebelah kanan cikgu. Scroll down. Okay. Scroll down. Okey, cuba view ada tak datanya? Okey, template. Template dah ada. Okey, buka balik. Okay. Buka balik app kita. Okey, scroll down. Tengok dia punya file for the pad. Tengah-tengah. Tengah-tengah. Tengah laporan. Dia ada nama kawan-kawan connect laporan kan? Kenapa cikgu bukan. Turun bawah. Dia ada kawan-kawan connect laporan cikgu. Yang ni klik. Saya klik ya. Klik. Bukan. Klik laporan. Okey dah betul. Bengkah. Save. Kemudian cikgu pergi bahagian file. File bukan situ kak cikgu. Tu tajuk program cikgu. File yang bawah tengah. Dia ada file kat tengah. Bukan kat situ je. Tu kanan cikgu. Tengah-tengah cikgu. Tengah. Tengah. Okey. Yeah, file. Okey. Klik file. Klik file. Okey. Dalam ni cuba cikgu tengok Conquer Connect. Dia ada PDF sebelah kanan. Sebelah kanan cikgu. Bawa mouse sebelah kanan dia ada PDF Conquer Connect. Jumpa tak? Okey ni. Conquer Connect cikgu. Conquer Connect. Okey. Cuba tengok nama dia. Alamak. Okey. Nama dia dashboard. Okey. 58. Dah betul cikgu. Okey. Klik save. Dah betul tu. Okey. Save lagi. Okey. Sekarang ni cikgu masuk dalam dashboard cikgu. Yang atas. Spreadsheet. Bukan dashboard. Spreadsheet. Okey. Dia ada folder. Tinel tu kemudian ada bintang. Dekat PDF lah. Kat atas. Bukan PDF ni. Dashboard, nama spreadsheet cikgu. Dashboard, T6, bintang, kemudian dia ada folder.
Ah, bukan klik kat situ cikgu, bukan klik kat situ, klik kat lain dulu. Kat mana? Klik kat lain dulu. Dalam PDF ke dalam Excel, dalam tu. Okey. Sekarang ni cikgu bawa mouse, dia ada dashboard SMKSS T6, ada bintang, ada folder kan kat atas. Okey. Sebelah dia ada folder cikgu. Bukan bintang. Ni. Cuba klik. Okey, cuba dia ada anak panah ke atas. Anak panah, okey. Dia ada bukan tu ke kanan, anak panah ke atas, sebelah kanan cikgu. Ni? Okey, klik. Betul tak? Ya. Yeah. Okey, folder. Okey, kita tengok dalam ni. Laporan. Oh, laporan tak masuk lagi. Maknanya laporan folder cikgu salah ni. Dashboard SMKSS. Dia punya konkakenik tadi salah cikgu. Cikgu masuk semula dalam cikgu punya app. Tengok dalam template. Ni? Salah dia punya. Bukan kat sini. Template. Dalam template ni. Okey. Okey. Okey, sebelah kanan cikgu. Sebelah kanan yang konkakenik ni. Sekejap. Slow down. Folder page ni salah. Laporan unit. Apa yang salah ni? Laporan unit. Cuba tengok spreadsheet cikgu. Okey, sebelah kanan lagi. Panasia kot. Bukan. Sebelah kanan lagi. Kanan lagi. Kanan. Sebelah kanan. Kanan lagi, kanan lagi. Dia ada time stamp. Lagi. Lagi. Okey, dah ada. Panitia dah ada, betul. Oh, cikgu skip tajuk. Cikgu tak masukkan tajuk. Nampak tak? Tajuk kosong. Masa cikgu isi. Cikgu isi. Tajuk kena ada. Key dia tu. Okey, cikgu masukkan semula. Edit. Ni save dulu. Dia key tu. Tengok tak? Nama apa tu? Untuk nak nyatakan file tu based kepada nama. Sekarang ni cikgu tak masukkan nama. Edit, lah. Edit balik. Cikgu masukkan nama satu. Nama tu cikgu tak boleh skip. Kata kunci ni. Cikgu T buat. Cikgu Suriati contoh. Okey, biasiswa. Okay. Klik save balik. Tak ada nama, tak boleh jana. Jana tapi tak boleh papa. Okey. Cikgu skip yang macam key dia lah tu. Okey, scroll down. Kita tengok pada PDF-nya. Okey, lepas ni dia akan bagi PDF. Tunggu jap. Tengok sini lah PDF lah. Jap. Tak siap lagi tu lah. Tak siap lagi jana tu. Okey. Cuba klik. Okey, laporan panitia not found. Okey, tak apa. Cikgu buat yang baru. Buat laporan baru. Dia masih baca yang lama. Klik laporan, klik tambah. Tambah. Bidang hand. Sebab dia masih baca yang lama tadi tu. Jadi dia tak boleh baca walaupun kita buat. Dia ambil masa jugalah nak baca. Yang ni jangan skip. Okay. Kalau boleh kat cikgu, dia mana ada tajuk yang sama biasiswa. Kan? Sama dengan app kita. Kalau kita buat, dia akan jadi pening. Mana ada tajuk yang sama. Contohnya kalau mesyuarat kali pertama, mesyuarat kali kedua. Memang sama tapi dia ada kali. Boleh tak? Boleh. Okey, masukkan gambar satu ke dua ke? Ada gambar tak? Kalau tak ada, save je lah. Boleh. Buat contoh je. Sorry. Okey, save. Dua boleh tak? Dua cukup lah. Okay. Save. Save. Okay. Kat atas cikgu tak save lagi tadi bila cikgu edit kan? Atas sekali. Lupa tadi. Atas sekali. Okay. Atas lagi warna biru. Lupa yang tu nak save. Okey, seterusnya cikgu klik manage. Kita stabilkan app kita ni. Dia ada sebelah kiri bawah. Dia ada manage. Manage. Dia ada version. Atas, auto version. Version, stable version. Bawah sekali. Kita stabilkan dia. Okey. Ya, betul. Okay, stable. Ya. Saya teringat nak ambil kehadiran. Sekejap, saya ambil kehadiran.
Kehadiran. Dah eh? Tak cikgu. Cikgu klik yang cikgu buat tadi. Hem. Okey. Okey, turun bawah. Okey, cuba tengok dalam file. Tu yang baru kan? Laporan yang baru. Cuba klik PDF pada file PDF. Macam mana? Keluar ke tak? Ada juga. Tak keluar juga. Mana yang salah ni? Jadual waktu hadir. Laporan cikgu buat tadi jadual waktu hadir ke? Bukan kan? Hadir je kan? Hadir je. Mungkin cikgu pilih unit jadual waktu kan? Betul tak? Betul. Okey. Cuba cikgu masuk dalam dashboard cikgu. Dalam drive kat atas. Bukan situ. Kat atas. Dia ada drive dashboard kat atas. Yang tu betul. Betul okay. Tu. Okey. Okey. Tak masuk juga kat sini. Bukan sini ni. Dashboard. Cikgu letak tempat lain ni. Dia sepatutnya bermula dengan app sheet bukan dashboard. Nampak tak? Cikgu buat folder ke tadi cikgu? Saya tak tahu. Sebab ni daripada dashboard kemudian ke app sheet. Okey, semaknya saya ni di dalam drive je, bukan dalam app sheet lah. Bukan macam tu maksud saya. Mula-mula cikgu buat spreadsheet tadi, cikgu dah buat folder untuk dia, betul tak? Betul. Kenapa buat macam tu? Saya tak ajar. Kita buka new tab aja tadi. Dia pas dia tak jumpa tu. Jalan dia tak jumpa sebab cikgu masuk jalan lain. Okey, tak apalah saya tengok video daripada mulalah. Tak boleh buat yang apa tu? Nak buat folder awal-awal. Dia akan auto folder tu. Sekarang ni dia tak jumpa jalan. Jalan dia macam ni cikgu. Masuk semula dalam dashboard cikgu tu. Kita tengok. Klik pada dashboard SMKKS. Macam mana jalan dia? Kat atas cikgu. Kat atas lagi. Bukan kat situ, kat atas. Tu. Yang folder cikgu buat awal tu. Ya. Klik situ. Bukan. Klik kat situ. Cuba klik. Okey. Daripada, cuba cikgu klik rename. Ambil nama dia. Bawah dia ada rename. Okey, copy. Okey. Copy. Dah copy. Jadi dia akan mula dengan dashboard, kemudian app sheet. Data tak ada. Jadi putus dah laluannya. Sebab cikgu buat folder tu lah. Awal-awal cikgu dah buat folder. Saya lupa jangan buat folder, nak maklum jangan buat folder sebab saya nak cikgu ikut dulu tadi. Kalau cikgu nak kita buat benda tu banyak dalam drive. Sebabnya memanglah nanti dia akan auto, dia akan auto masuk lepas ataupun kita boleh letak dalam folder ni. Kita boleh biasanya dia akan auto masuk dalam app sheet. Dia drive folder dia app sheet / data / barulah app kita. Ni sekarang ni dia dashboard. Dia akan pergi ke app sheet. Cuba cikgu double click dalam app sheet tu. Dia ada folder app sheet kan. Ni auto ni pergi ke data. Dalam data tu laporan kita. Ni. Yang cikgu kemudian dalam ni dia ada app cikgu. Sekolah menengah. Jadi dia sekarang ni dia putus hubungannya. Cikgu kena buat macam cikgu Aliza tadi lah kalau nak. Daripada awalnya cikgu dah salah. Jalan yang cikgu pergi tu jalan ikut lain. Tak sampai. Macam mana? Nak buat semula ke? Kalau tak siap malam ni cikgu. Tadi dah buat semula tadi. Saya tengok je. Okay. Tengok video cikgu je. Sebabnya cikgu tak follow daripada awal tu. Okay, macam mana dengan rakan-rakan lain? Okey, Cikgu Kang Poili. Macam mana tu? Apa yang masalah? Peserta YouTube. Sekejap. Tak ingat tadi. Okey, Cikgu. Boleh Cikgu? Cikgu tanya. Saya nak cari pautan. Lupa kehadiran. Mana YouTube sembang? Okey, sampai sini. Okey. Saya nak ambil pautan sini. Kehadiran. Tak apa cikgu cakap. Sambil-sambil saya ambil pautan kehadiran. Yang bahagian ni template. Okay. Bahagian ni bagaimana ya? Kenapa asyik wujud new task sampai 5 dah. Cikgu buat banyak tu.
Cikgu buat banyak tas. Cikgu pergi dekat tas tu. Oh, siapa tu Mizi eh? Lama tak? Baru, oh, Cikgu Mizi baru masuk. Okay, Z. Take over dulu. Aku nak kehadiran ni. Oh, dah letak ni. Cikgu pergi dekat tas atas tu. Dia ada board, event. Okay, Cikgu delete. Mana yang Cikgu nak delete? Bagaimana dia macam ni? Klik. Lepas tu dia ada button delete kan? Atas ni. Oh, delete. Delete. Kita buat semula lah Cikgu. Oh, okay. Oh, banyaknya tas Mizi. Tu lah. Delete semua lah. Delete semua. Kita buat yang baru, tak apa Cikgu. Nanti okay. Dia tak pening. Ya. Okay, Cikgu pergi pada board. Okay, sekarang ni. Sekejap Cikgu. Sabar Cikgu, sabar. Dekat atas. Atas tu dah ada board tu Cikgu. Screen okay. Atas. Tu. Cikgu tak buka. Okay, sekarang ni template ni cuba klik. Okay, Cikgu dia dah kosong tu Cikgu. Cikgu boleh klik. Create new task. Okay, sekarang ni Cikgu pergi dekat sebelah kanan tu. Dia ada task name. Tukar nama dia jadi template. Task name. Atas sekali. Dia ada task name. Alright. Okay, kemudian Cikgu tulis dulu. Okay, kemudian dia ada send an email kan. Sebelah dia send a notification. Bawah email tu ada create a new file. Okay, kemudian Cikgu pergi pada template. Ada perkataan template. Okay, create template. Okay, kemudian Cikgu pergi dekat file folder part. Okay. Cikgu klik. Okay, Cikgu ambil daripada Cikgu. Ada. Formula, yes. Okay, kemudian Cikgu save. Kemudian Cikgu pergi dekat file name prefix. Klik. Okay, Cikgu buang yang atas tu. Cikgu ambil tajuk program. Insert. Okay, insertkan dia. Okay, save. Okay, disable timestamp. Okay, Cikgu save paling atas kali warna biru. Oh, copy nota sekejap. Saya cari nota dia. Okay, kemudian jalan yang seterusnya, add a step. Okay, Cikgu tulis nama dia apa Cikgu? Jana Sijil ke Jana PDF ke apa ke. Okay, kemudian create a new step. Dekat run a task. Jangan itu. Run a task, klik. Ambil the run a data action. Okay, ambil yang kat bawah tu scroll. Create a new action. Okay, macam biasa Cikgu pergi pada sebelah kanan. Action name tu tukar pada Jana. Bukan Jana Nik Cikgu eh. Okay, pergi pada tulisan bawah ni Cikgu. Dekat sebelah kanan lagi. Ya, jangan. Okay. Timestamp tu, ada tak perkataan timestamp? Alright. Sebelah dia tu, timestamp tu tukar kepada PDF. Bukannya apa Cikgu? Sebelah dia ada perkataan timestamp. Okay, klik. Ambil perkataan PDF. Kemudian add satu lagi. Okay, Cikgu cari URL. Okay, dekat PDF tu Cikgu klik. Yang sebelah dia, okay, Cikgu copy daripada Cikgu Syarif punya formula. Yang ni? Yes. Continent. Yes, update. Okay, Cikgu copy. Cikgu paste pada data tersebut. Apa yang Cikgu nak kena buat adalah yang pertama Cikgu. Aplikasi Cikgu Aliza ni ganti dengan Cikgu punya. Aplikasi okay, sampai nombor 35 Cikgu. 35. Okay, sampai situ. Ya, copy. Tukar dengan yang aplikasi Cikgu Aliza tu. Okay, paste. Okay, save Cikgu. Okay, save kat atas sekali. Alright. Okay, kemudian URL, klik kat sebelah tu. Ada sama dengan tu. Ambil formula dekat Cikgu Syarif. Dekat dia punya tu. Copy. Okay, Cikgu paste kat sini. Okay, kemudian macam biasa Cikgu, Cikgu kena ubah aplikasi Cikgu Aliza tu dengan Cikgu punya. Okay,
copy is paste. Betul. Okay, save. Okay, save. Okay, dia ada masalah tu tadi cikgu. Dia kata tadi pasal file. Okay, cikgu pergi pada data. Okay, cikgu klik pada laporan. Okay, cikgu laporan cikgu klik. Okay, kemudian view column. Okay, ambil yang bawah PDF dengan URL tu. Scroll ke bawah. Ada betul. PDF, okay. Betul dah. Ah, dah betul ni. Ah, klik done dulu. Done dulu. Dalam dalam behavior Zee. Dah buat. Cikgu dah buat URL eh? dalam automation tu buang dulu URL. Ah, kita tak buat lagi. Lepas ni kita buat URL. Ah, ni. Ni bilik lah. Nanti hilang. Tak apa, tak apa. Behavior okay, tu buang dulu. Dulu. Masuk semula dalam automation. Okay, masuk semula. Automation. Ah, ni. Kambuk ni. Cikgu bawah lagi. Scroll ke bawah. Okay, cikgu kena buat semula tu. Add a step. Okay, add a step. Ah, tu jana tu. Jana. Cikgu, jana tu dah ada. Dekat atas tu. Okay, cikgu pergi. Tu dah betul. Bawah dia. Bukan. Tu. Dekat jana tu. Jana. Okay, ada tak yang drop down tu? Okay, create a new action. Ya. Yeah. Okay, cikgu tukarlah action name tu apa dia? PDF. PDF ke jana ke apa? Oh, dia ni. PDF. Dia tak boleh, apa, cannot be used action jana. Tak apa. Dia tak boleh guna jana. Tukar jana tu kepada PDF. File. Okay, tukar kepada file lah jana tu. File. Kat atas tu, tukar kepada file. File. Bukan. Yang tu biarkan PDF. Tempat jana, dia ada nama kan, jana. Kat atas. Atas. Bukan bawah jana, sikit. Atas tu. Bawah sikit. Dia ada nama jana tu. Jana ni. Tukar kepada file. Tukar pada file. Dia tak nak jana. Dia tak mau nama jana. Okey. Jana ni. Okey. Dia ada timestamp. Tukar timestamp tu jadi PDF tu. Sebelah ni. Tukar dulu. Okey, kita buat dulu yang ni lah. Yang tadi cikgu copy tadi kan. Jadi kita buat semula. Copy guna dulu cikgu. Yang atas tu. Ya. Yeah. Rashid, macam mana paparan di YouTube? Tak jelas. Tak clear ni. Rashid ada di YouTube tu. Ada orang tanya kenapa tak clear. Dia macam apa? Macam kabur. Kabur eh? Oh. Kadang-kadang lah. Takut internet orang kat tu. Sebab dia buat dah 720. Sama je lah. Serius? Okay, cikgu add satu lagi. Buat URL pula. Oh, Rashid kata kelabu. Tapi URL kita tak buat lagi, Ben Aziz. Tak apa, cikgu buat dulu. Nanti orang lain tengok. Maaf lah, masuk lambat je, Sarif. Tak apa. Mencari apa? Pretest. Cari soalan ujian untuk lesson okay, satu. Oh, Rashid kata di YouTube pun mungkin capaian aku slow kot. Sebab Rashid pun kabur tu. Okay, save. Okay, dia ada behavior tu. Di behavior kena ubah. Behavior tu, klik behavior. Okay, apa yang dia cakap tu? Laporan encode file me URL. Okay, cuba refresh. Oh, ini. Dekat PDF tu, klik kat PDF. Ya. Yeah. Dekat PDF bawah tu. Yang apa ni, dia ada PDF dengan URL. Okay, klik situ. Okay, cikgu. Dia bukan PDF. Dia kena pakai file. Oh, sini. Yang dekat mana? Bukan yang ni. Sorry, save. Yang URL tu. Dia kata kolom file. File tu tukar PDF. Yang hujung sekali. Encode URL PDF. Hujung sekali. Hujung bawah. Dekat sebelah kanan. Dekat kanan tu. Dia betul.
file tu ganti PDF. Pada PDF. Kat YouTube kabur gila. Buang-buang. Kabur eh? Kenapa sih? PDF. Oh, layar okay, suruh. Layar aku slow ni malam. Oh. Oh, layar aku rasa. Ha, memang tak nampak. Tak nampak? Ya, buat pengisian. Oh, kesian lah kat YouTube. Suruh orang kat YouTube. YouTube masuk direct lah. Kalau dia nak tu. Oh, mungkin layar aku ni. Malam aku tak boleh buat tu, kena buat siang. Layar aku slow kot. Malam boleh karaoke je, Sarit. Oh, karaoke. Ada cikgu okey. Cikgu lain, ni kita masuk step URL. Cikgu tak buat lagi. Kalau cikgu nak ikut, boleh ikut. Tapi kalau tak nak ikut, nanti saya akan tunjuk semula. Oh, cikgu Tan Sulin cakap okey pula. Okey, klik save. Aku cuba buat speed test. Sebab kalau malam aku punya masalah internet. Aku jarang-jarang buat malam. Oh, ya. Yeah. Pusing-pusing. Okay, dia cakap tu value cannot be convert to type. Okay, value sekolah field peringkat. Okay, cikgu masuk dalam data. Data. Data, kemudian cari laporan. Okay, laporan. Laporan, view column. Peringkat tak boleh enum, dia cakap. Okay, peringkat. Tukar kepada tag lah, tak boleh enum kat. Tag dan save. Dia error kat atas. Okey dah. Settle. Cuba cikgu pergi bahagian laporan semula. Data yang cikgu masukkan tadi ada kan? Oh, ada. Ha? Ada dah kan? Yang cikgu masukkan tadi. Oh, kalau dah ada edit. Edit ya. Tak perlu masukkan baru cikgu. Cikgu cancel. Cancel dulu. Dan. Dan tak apa ni. Dan cancel. Cancel. Edit yang sedia ada je lah. Ya tu. Klik je tu. Edit yang sedia ada. Tak ada lagi. Tak ada pula. Okay, cikgu isi dah. Isi dulu. Test. Okay, Rashid. Macam mana paparan kelabu tu? Okay dekah? Sekarang masih belum okey. Try duduk semula lah paparan tu. Paparanmu okey dah? Tak, you try reload. Saya try reload okey. Reload semula. Oh, Zee, ni ketua kelas ada ni, kita bagi ketua kelas pula buat URL dengan custom. Wah, betul bang. Kan? Saya setuju bang. Ketua kelas ada. Ketua kelas ada punya mic dengan elok tu. Kalau dia tiba-tiba dia cakap mic dia tak elok tu, jangan percaya. Okay, cikgu scroll down. Nanti ada PDF-nya. Dia selesai jana, dia akan keluar PDF lah. Jana dia tak selesai. Okay, dah. Scroll down. Kalau scroll down, kalau tak ada PDF, maknanya automation tak jadi. Cikgu dah scroll down kan? Tak ada. Ya. Yeah. Kena check semula dalam automation. Ataupun cikgu masuk dalam manage. Selamatlah kak. Manage. Kena stablekan dulu. Manage version. Stablekan version. Bawah sekali dia ada stable version. Tengok dulu aku nak ambil handphone. Nak tengok paparan di YouTube macam mana. Kelabu okay. Lagi kau. Make a current version dah. Dah klik kan? Dah. Okay. Okay, klik kat ham tu. Bawah. Okay, cikgu. Naik ke atas sikit. Ada satu button tu, dia tulis PDF. Klik kat PDF tu. PDF tu. Kat tu. Ada button macam Telegram. Ada roket. Klik situ. Tunggu sekejap, cikgu. Dia tengah jana. Okay. Nanti dah belum,
Pangkah lu belum lagi, dia tak habis lagi. Tak habis apa pula? Pangkah. Dia tak habis lagi synchronize. Okay. Ah. Baru klik. Dia tak habis lagi synchronize. Okey, pangkah. Okay, tengok yang bawah. Yang URL tu. URL bawah. Ah, dia ada yang URL. Bawah. Bukan, bukan. Atas sikit. Bawah. Bawah. Ha, bawah. Atas sikit, atas sikit. Nama URL. Ha, yeah. Back request. Ha, Zee. Security gambar, Zee. Okay. Pangkas tu. Okay, kita pergi pada cikgu punya behavior. Security. Okay, pergi dekat option. Okay, cikgu yang require ni tutup dua-dua. Require. Yang ni? Tutup. Ha, tutup. Yang bawah pun tutup. Save. Okay, cikgu cuba saya lagi ke bawah. Cuba buka semula yang URL. Yes. Ha, yang ni biarlah. Okay, dia, dia masih tak tak selesai ni. Cuba klik yang URL. Okay, okay, yang kedua tu. Cikgu cikgu tengok dekat cikgu punya app sheet. Yang ni, yang drive drive. Yang apa drive ah? Drive drive. Okay, klik. Okay, pergi kat data. Cikgu punya ni apa nama dia? Apa? App sheet SMKC. SMKC, ya. Yang ni, okay, klik. Oh, di handphone aku okey dah, cik. Klik kat folder tu. Okey dah. Okey dah. Okey dah. Mungkin tadi kot. Okey, sekarang ni cikgu, cikgu pergi dekat cikgu punya aplikasi SMKKC tu. Yang warna hijau tu spreadsheet. Klik. Okey, cikgu pergi dekat folder atas tu, dia ada bintang, sebelah tu ada folder tu. Yeah. Okey. Okey, sekarang ni cikgu klik pada data tu. Okey. Klik ada anak panah tepi tu. Okey, cikgu pergi pada aplikasi SMKC. Okay, klik pada tu. Okey, move here. Okey. Okey, lagi satu cikgu. Yang image tu cuba tengok. Cikgu klik pada tu, aplikasi tu. Yang ni. Drive tu. Okey. Drive. Sebelah kanan sekali tu. Spreadsheet. Kanan lagi. Ha. Okey, dah masuk kan? Ah, ni. Sepatutnya sekarang ni folder dia patut dia buat kat sini, tapi tak ada folder pun dia buat kan. Kena check semula okay, folder yang FC. Kita create ni. Dalam automation tu okay, kena check semula. Kita pergi pada FC. Pergi dekat automation. Okay, automation. Okay, cikgu pergi ke Kangbot tu. Klik. Okay, cikgu kat atas tu dia ada test sebelah monitor. Dia klik. Okey cikgu, saya rasa dia tak ada masalah kan. Okey, saya nak cikgu klik execute setiap satu ni. Execute. Warna biru cikgu, warna biru. Dia ada warna biru. Execute. Warna biru cikgu. Yang warna biru tu execute. Okey, klik satu. Ah ya. Okey. Fail duplicate request already in progress. Okey. Tunggu sekejap cikgu. Oh, okey, klik okey. Maknanya duplicate pasal template yang proses okay, mula-mula dah okay, yang tengah-tengah pula. Yang mula-mula Zee masalah tu. Tapi dia dah sukses tu Syarif. Apa? Kita execute lagi, satu lagi. Okey, sukses. Okey, kita execute satu lagi, last yang nombor 3. Klik. Okey, sukses. Okey, okay, cikgu pergi pada drive. Baik. Okey, tengok dia dah keluar laporan sebab bila kita execute dia akan buat satu fail laporan kat sini. Okay, cikgu klik kat laporan tu. Double klik cikgu. Dah ada canteen tu, double klik. Bila kita execute walaupun dia tak keluar, dia bantu kita keluarkan balik kita punya. Dah ada laporan tu. Okey. Sekarang ni cikgu pergi pada app cikgu, kita cuba klik pada PDF. Cikgu klik apa? Data. Data UX. UX.
UX UX ya. Okay, cikgu pergi pada sebelah kanan cikgu tu. Ha, di tengah ni. Okay, klik pada PDF tu. PDF dah lagi. Cuba klik bawah okay, URL. Okay, kena bawah. Saya rasa kena isi balik ni. Ha, kena isi balik biasanya. Dia lambat sikit. Sudah data. Ha, demari kalau lama ni. Boleh. Yeah. Ha, dia lambat sikit ah. Hmm, dah boleh tu. Ha, dia tengah dalam proses ni cikgu. Jadi kalau nak cikgu nak cepat, cikgu isi data baru ataupun cikgu ubah yeah. satu data baru. Okey. Ini kalau ikut jadi dah ni. Okey. Boleh. Okey, masih. Okey, cikgu sama. Nur Izawati ada angkat tangan. Cikgu Nur Izawati binti Osman ada. Ini masalah sikit. Masalah. Boleh eh? Share screen. Kenapa dia keluar error ni eh? Nampak tak? Error tak jumpa tak keluar ni cikgu. Cikgu ambil entire screen cikgu. Kalau tak jadi. Okey cikgu. Sekarang ni kalau error sini okey. Nampak. Nampak. Oh nampak dah okay, nampak cikgu, dah. Scroll ke bawah. Sekejap. Cikgu tengok kat info kejap. Info. Apa dia cakap ini. Tu? Process. Okay. Timestamp data time stamp, action data cannot action. Oh kena can disable timestamp. Okey. Yes, pergi kat data tu kita disable dulu. Dekat ini laporan. View column. Bukan yang tu. Dalam automation juga tu. Kena disable dalam automation okay. juga. Okey, dekat automation. Di bahagian template. Cikgu pergi kat sebelah kanan. Kanan. Template. Kanan. Scroll. Okay. Scroll bawah. Okey, scroll ke bawah. App sheet doc belum lagi. Nama prefix. Belum lagi prefix. Prefix ni patut tajuk program. Yang mana ni? Ya. Yeah. Cikgu klik dalam tu, buang dulu. Ini. Buang dulu tu. Tukar nama tajuk program. Buang dulu. Cikgu cari tajuk program cari je, bawah. Tak payah tak. Ada T tu cikgu kat atas. Tajuk program ni. Ini. Buang dulu T tu. Okey. Yes. Okey. Dah. Save dulu. Save atas sekali. Sebab tak tukar nama tu lah. Okey. Dah settle tu. Okey, ada satu lagi. Ni. Di dekat ni, bawah lagi tu. Bawah lagi. Okey, dekat file. Okay. Klik dekat file bawah. Okey, ya, klik. Okey, cikgu dekat PDF tu. Sini. Sebelah dekat kanan cikgu. PDF sebelah sini cikgu. Kanan. Kanan. Klik. Okey, sekarang ni cikgu dah buat tajuk program. Dia dah betul dah. Ini tajuk. Betul. Zee, cuba tengok behavior sebab kadang-kadang dia bila salah depan ni behavior dia akan jadi error. Cuba save dulu tengok behavior. Save dulu. Tengok yang sebelah kiri save. Tu ada behavior. Action. Ini tak perlu cikgu. Ada dua dah. Buang satu. Ni delete. Ni buang cikgu. Ni belum lagi. Delete Save okay. mula. Save kat atas. Save. Dah settle. Okey dah. Cikgu boleh tarik masuk data lah. Sinilah bagian masuk data kan. Edit dulu. Kemudian ubah satu data. Okey, contohnya X. Okey, save. Save. Ya. Yeah. Okey, kita tunggu cikgu. Biar dia ambil masa sikit. Biar dia ambil masa cikgu. Cikgu biar dulu. Biar dia ambil masa sikit. Kalau tak nanti tak ID juga. Biar dia auto. Tu bawah mesyuarat satu okay. PDF cikgu. Bawah sekali. Dah. Bawah sekali dia ada mesyuarat satu. Ya. Yeah. Sini eh? Yap. Okey, kliklah. Dah settle. Okey, dah jadi cikgu. Tahniah. Lepas ni kita nak custom. Cuma lepas ni 2-3 kali tadi. Ada lagi cikgu yang tak boleh, kita kena bolehkan dulu. Ni dah siap. Tunggu kita custom lepas ni. Macam mana kita nak custom supaya nampak boleh cantiklah sikit. Tak adalah macam ni.
Ada lagi ke yang angkat tangan yang tak boleh? Ada lagi ke? Ah, semua boleh eh? Kalau boleh, kita nak buat URL, pautan untuk dashboard kita, Data Studio. Ah, semua senyap je ni? Boleh kot? Ah, okay, boleh. Okay, kita buat URL. Saya share screen ke Mizi nak share screen ni? Terus, boleh, boleh. Mizi, mu nak share screen ke aku ni? Oh, saya tak ada link ni. Ah, tak ada. Okay, aku share screen. Entire screen. Sabar. Okay. Ha? Ataupun nak, nak aku share? Okay. Daripada, tadi kita daripada sini kan? Laporan. Laporan ni. Dia tak suruh peserta je, cikgu. Tak apa. Dia tak ada lagi. Aku share screen dulu. Dia ada, dia just ada PDF kan? Just ada PDF. Tak ada lagi URL. Ha, macam mana kita nak masukkan URL satu lagi dalam ni? Okay. Kita pergi bahagian automation je. Nampak tak skrin saya? Nampak, nampak. Eh? Nampak je, nampak. Okay, okay. Okay, kita masuk dalam tempat nampak, comel, PDF 2 ni. Dia ada add. Tadi kita buat yang kurang kekenet untuk PDF. Yang ni kita nak buat untuk URL lah. Cari URL. Dan sini kita masukkan formula yang saya bagi. Saya ambil kat YouTube tadi, letak di YouTube tadi formulanya. Bukan formula, nota-nota. Eh, tak ada dah. Kena cari dalam Google Meet lah dulu. Nota. Okey, nota pengurusan sekolah. Okey, kita cari yang URL. Okey, ni adalah URL-nya. Cuma ni file. Kita kena tukarlah nanti. Okey, kita copy dulu. Okey, kemudian kita masuk dalam ni. Kita paste. Biar dia baca dulu. Okey, dia tak boleh baca ni file dengan URL. Kita tukar kepada PDF. PDF. Okey, kita tukar tu lah yang dia tak boleh baca. Okey, dah tukar tu kita klik save. Okey, jadi kita tukar yang satu lagi nama app ni. Apa tak nama app? Okey, aplikasi sampailah done. Kita copy, kita paste. Okey. Aplikasi SKPKS encode URL. Kita tukar ni PDF dan nama app kita. Okey, save. Save. Tu kita nak buat URL. Pautan tu boleh dibaca dalam Data Studio. Okey, sedang save. Macam mana cikgu boleh save? Yang cikgu punya macam mana? Boleh save. Dah, kalau boleh save, lepas ni template ni kita nak cantikkan lah. Nak dalam satu page. Boleh ke cikgu punya? Boleh buat URL tadi. Saya stop present dulu. Boleh, boleh. Ada yang tak boleh? Ke semua boleh? Kalau semua boleh, saya akan teruskan. Untuk custom template. Cikgu Khairul cakap boleh. Teruskan. Boleh nak share, boleh share. Kalau tak, saya akan teruskan dengan custom template. Saya teruskan. Okey, terima kasih. Entire screen. Saya share semula. Okey, URL tadi dah boleh. Kalau kita nak check, kita pergi bahagian data, kadang-kadang boleh. Tanda right. Tapi kita nak, bila kita klik tak jadi. Okey, kita klik edit satu. Okey, kita masukkan satu data. X. Dan kita tak payah tukar. Satu je. Ni URL kosong lagi kan? Nanti dia akan auto ambil data daripada PDF ni. Okey, kita save. Okey, nanti dia akan bagi satu URL kepada kita lah. Sembilan second. Rasanya lebih daripada 9 second ni. Dulu tak ramai guna sebab akaun dia bulanan mahal. Sekarang ni dah free guna akaun Delima. Ramai pengguna. Okey, dah siap. Jadi ini adalah URL dia.
klik URL ni kita boleh tengok back request. Back request ni biasanya sebab disebabkan oleh security. Jadi kita masuk semula, cari security, cari option dan kita disablekan require image ni. Disable, save dan kita refresh balik. Dah save, refresh balik. Tengok dia keluar tak gambar? Dah keluar lah. Dia back request ni sebab dia require untuk safety gambar. Jadi sekarang ni kita disable. Okay, sampai sini boleh cikgu? Biar bila kita klik pada URL ni, dia keluar gambar. Mula-mula dia keluar back request. Kita disablekan yang security. Security, option. Dia ada enable kat sini. Require image, file URL, sign in. Kita disable. Barulah dia keluar auto ni. Okay. Boleh? Ada yang nak share screen? Tak boleh? Boleh share screen. Angkat tangan dah. Okay, saya stop dulu. Muhammad Syukur. Boleh share screen. Di YouTube macam mana? Okay tak? Boleh tak? Di YouTube boleh follow tak? Okay. Encode URL tu. Laporan. Tukar dah new app. Okay, nama app tu dah betul tak cikgu? New app nama tu? Dah betul. New app betul dah. Dah betul. Dah betul new app 5735. Bukan. Betul dah. Okay. Klik save. Cikgu klik save dulu. Klik save dulu. Tapi dia masih merah. Tak apa. Cikgu save dulu. Tak jumpa. Cuba save dulu. Save kat atas. Save kat atas. Kadang-kadang dia lambat. Okay. Lambat nak cari. Okay, cuba cikgu klik semula dalam phone ke connect yang URL tu. Dekat behavior. Behavior. Cuba klik behavior. Dia warna merah. Behavior. Warna oranye. Warna oranye. Cikgu save ni. Cikgu pergi bahagian behavior. Warna oranye. Sebelah kiri cikgu. Okay. Okay. Cuba klik PDF. Dia ada PDF dalam tu. Okay. Sini dia cakap tu. Okay. Di bahagian URL. Cuba cikgu klik PDF dulu. Tengok lepas tu. Tengok bukan PDF. Dekat PDF tu. PDF bawah. Bukannya dekat PDF tu. Bawah ni cikgu. Di kolom. Di kolom sebelah dia. Sebelah dia. Kau ke connect. Sini. Sebelah dia. Sebelah dia. Okay. Betul PDF. Kau ke connect. Dah betul. Save. Okay. Save. Okay. Mm-hmm. Tengok bawah dia pula. URL. URL bawah dia. Okay. Okey, kalau dia tak boleh baca PDF tu, cikgu ambil semula formula yang kita bagi tu. Formula. Masukkan semula. Takutnya ada cikgu terdelete je. Contohnya tanda noktah, tanda koma, jang lah. Copy semula. URL tak mau cikgu. Kau ke connect je. C cikgu. Bataan PDF tu. Daripada kau connect tu. Kan ke connect tu sampai connect, file. Sampai file. Okey. URL tu tak nak cikgu ya? Ya. Okey, copy. Ada kesan kan? Rashid cakap apa tu? Siapa cikgu? Okay. Tulisan PDF huruf besar dan huruf kecil. Ada kesan tak? Kadang-kadang kesan juga. Okey, cikgu delete dulu yang ada paste. Bukan, pasal tadi buka. Okey. PDF kecil. Tukar cikgu aplikasi cikgu Aliza tu. Tukar dulu cikgu aplikasi cikgu Aliza tu, betul? Okay. Kepada nama cikgu. Nama aplikasi cikgu. Ni app. Okay, copy dulu. Copy. Paste. Okay, tunggu jap. Okay, file tukar kepada PDF. Ke salah? Tak bertukar. Betul. Pada PDF. Salah. Tak edit. Dia tak copy tu. Dia tak copy. PDF kat sini kena tulis suruh kecil tengok. Salah ni. Salah tu. Cikgu dia cancel dulu, refresh dulu. Ni cancel, cikgu refresh dulu. URL tu refresh dulu. Kalau boleh cikgu guna Google Chrome baru senang nak ambil pautan kat atas tu cikgu. Yang cikgu guna ni Mozilla kan? Edge.
Dia susah nak ambil yang pautan kat atas. Bukan nanti Mozilla ni clash nanti dengan ni. Mesti kita pun teruk kan. Clash eh? Clash. Mozilla problem sikit kalau barang Google. Oh ya ke? Haa. Baik guna Chrome. Tak apa, jangan teruskan dulu. Ah, cuba dulu. Okay. Masih tak berjaya tu. Tak apa, cuba jaya. Kita tak risau Cikgu Rashid ada kat sini. Oh, ketua kelas power. Okay. Kemudian file kepada PDF. PDF tu aku pakai huruf kecil. Pasal dekat atas ni huruf kecil. Huruf besar pun boleh lah. Boleh. Buat huruf, cuba masukkan huruf besar balik. Dia tak boleh encode URL. Dia tak bersambung, dia jauh. Bukan. Dia terpisah ni URL ni. Kenapa dia jadi macam ni, dia tak memanjang. Oh. Okey, cikgu yang RL ni naikkan dia. URL tu dia jadi putus. Okey. Sekejap cikgu. Dia okay. Kenapa putus tadi ni? Tak tahu dia putus lah. Okey, tu dah siap tu cikgu. Tadi okey, save dulu, kemudian save kat atas. Tadi cikgu dah betul masuk formula tapi putus-putus. Dia tak bersambung. Patutlah. Okey, terima kasih. Okey. Try cikgu generate dulu. Try cuba klik URL tu, generate sekali, cuba klik. Jadi ke tak? Nak tengok jadi ke tidak URL ni. Okey. Biasanya dia akan ada security tu, tak dia back request. Kita takut kat situ lah. Orang rasa jadi ke mi? Aku rasa tak jadi. Tak apa. Tak apa. Kita test. Kita kan dalam belajar. Memanglah ada dugaan tak jadi. Okay. Ayah lain. Mak lain. Okay, cuba mok cikgu lain, klik lain, tempat lain. Yang cikgu isi tadi. Yang bawah tadi. Bawah ke atas cikgu isi tadi? Bawah. Klik yang bawah. Scroll down. Cikgu tunggu sekejap. Dia sedang jana. Sedang jana. Kena tunggu sekejap lah. Sabar cikgu dah sikit. Sabar. Okay cikgu. Okay, dia ada PDF dengan URL. Cuba klik. Jeng. Ada bunyi. Jadi. Terima kasih. Terima kasih. Cikgu syukur je bang. Okay, terima kasih. Okay, sama. Okay, ada lagi tak? Okay, siap. Kita nak custom. Okay, Cikgu Kang. Mizi, bagi kat Rashid pula. Rashid, sekarang Cikgu Rashid. Dia sembang banyak tu dia. Dia Cikgu Kang. Cikgu Rashid akan bantu. Tutup mic dia. Tadi dah isi. Tapi masih PDF tak keluar. Buka ni. Okey cikgu. URL tu klik. Klik juga tak? Tadi. Okey cikgu. Sekarang ni cikgu pangkah dulu dua-dua ni. Okey, sekarang ni cikgu sekarang dia dah ada dalam folder tu semua kan? Ya. Okey, sekarang ni cuba cikgu buat satu pengisian baru. Okey. New. Bukan edit. New cikgu. New. Cancel. Kadang-kadang data yang lama dia tak boleh detect. Ya, betul. Kita kena buat data baru. Jadi cikgu kena buat satu pengisian baru. Bila kita dah ubah semua, yang lama dia tak boleh baca. Mana-mana yang saya bantu memang saya suruh dia isi semula. Okay, yang penting tajuk tu dah masuk lah kan? Dan kalau boleh tajuk tu jangan sama cikgu. Nanti dia nak refer kepada yang mana satu. Tak sama lah. Tak sama tak apa. Tak sama tak apa. Takutnya sama je. Letak satu gambar. Satu gambar je cukup. Boleh tak kita gunakan Google Sheet yang link pada Google Form tahun lepas untuk generate? Boleh. Tak clash. Boleh kalau kita buat Google Sheet. Form. Lepas tu daripada Google Form tu ada spreadsheet kita nak buat app. Boleh. Sekejap cikgu ya. Tunggu dia generate. Okay, sekarang ni cikgu pergi yang kat cikgu punya tu. Yang cikgu dah buat bawah kan? 39. 10.39. Dia klik PDF tu.
Cikgu dia tak auto, cikgu kena PDF tu kena klik. Oh, tak auto tadi. Ada satu PDF, ha, dia tak auto. Kenapa tak setting auto sih? Okey. Dia dah keluar sepatutnya tu. Ha, ya. Yeah. Okey, cuba tu. Dia sepatutnya setting auto ni. Dia tak jadi juga dia cari. Tapi dalam folder tu dah ada. Cuba tengok kat folder tu tengok. Kat drive. Kena tengok balik kat drive. Ha? Okay. Laporan. Atas je gua laporan. Laporan satu lagi. Ada tu. Satu je kantin. Ha, yang tu. Tadi yang FF tak ada kan? Ha-ha. Tak masuk tu. Dia tak masuk kat sini ni. Ha. Cikgu back lagi. Laporan. Okey, back lagi. Back. Okay. Sheet data laporan. Kenapa dia bunyi ni kat sini ya? Aplikasi SMKC ni. Oh, betul lah, betul-betul sini. Ha, ya. Back lagi. Back lagi. Laporan image dekat sini. Haa, kenapa pecah? Klik laporan image ni. Berpecah-pecah ni. Laporan image kat sini. Laporan image dia tu. Laporan image. Haa, ni cikgu punya tanda tangan ni semua ni. Okey cikgu, laporan image ni masukkan dalam folder tu. Masuk dalam folder? Haa. Move tu. Move tu. Dia ada bawah apa move tu. Kalau boleh dengan folder cikgu. Cikgu ambil bag lagi daripada folder tadi. Bag lagi. Ni folder ni. Dia ada laporan image tu bawah folder cikgu. Klik sebelah kanan move. Pergi data. Pergi app sheet, kalau sini pergi app sheet lah. Okey, pergi data. Okey, pergi dekat aplikasi cikgu. Yang tu klik. Okay, move here. Okay, cikgu pergi dekat data tu. Okay, cikgu pergi pada aplikasi cikgu tu. Di laporan image ni ada dua. Baik. Tak apa, tak apa cikgu. Sekarang ni cikgu buang dulu-dua. Buang dulu-dua. Okey, kemudian dekat spreadsheet tu cikgu kena buang, kita kena buat baliklah. Kita nak suruh dia pergi dekat spreadsheet tu. Buang okay, yang cikgu asal. Cikgu pergi dekat laporan tu. Laporan. Okey, cikgu buang semua ni. Yang bab jangan yang atas sekali lah. Yang daripada nombor 2 sampai nombor 4 tu cikgu buang. Cikgu delete lah maksud saya. Highlight 2 3 4 tu delete. Tak apa, delete satu-satu tak apa. Kalau susah jangan cut cikgu, delete kak. Cikgu. Jangan cut. Delete je. Jangan cut, delete. Delete row. Delete. Okey. Okay, sekarang ni cikgu pergi pada aplikasi cikgu. Okey, cikgu refresh page ni. Okey, cikgu buat pengisian semula satu. Dia kadang-kadang bila ada dua file pun dia tak, akan jadi tak boleh pilih. Cikgu buat 13.03. Dia jadi folder tu Z. App cikgu. 13.03. Cikgu buat tadi nama tajuk aplikasi 13.03 ya, cikgu. Betul. Yang mana? Boleh cikgu. Oh. Titik tu kalau macam jadi folder. Tak ingat nak cakap tadi. Tapi yang ni dia punya tajuk kepala je cikgu kan. Cikgu Sarik. Bila kita buat app kita tu dia akan jadi dia akan jadi kalau contohnya macam timestamp lah. Tak apa. Kita cuba dulu. Dia kalau boleh jangan ada tiga kali titik tu sih. Dia macam special character. Betul. Saya pernah kena tu. Tu yang jadi akan jadi banyak kali error tu.
apalah seorangnya peserta hari ni dapat belajar sesuatu yang baru. Cuba klik pada curriculum. Cikgu scroll ke bawah. Nampak tak? Dia tak auto. Dia generate tu. Dia, dia jadi dia tak auto sebabnya dia macam timestamp. Cikgu Kong you chain nanti kita share screen. Okay cikgu, try tengok. Klik. Okay, kalau macam tu betul lah cikgu Sarik cakap. Ya, yeah, dia macam timestamp. Kalau kita tak disable timestamp, dia tak boleh nak jana. Ini macam kita dah okay, jadi buat kita timestamp kat atas. Kita guna spreadsheet dari sana kan? Ha? Cikgu punya spreadsheet ni. Cikgu buang 13.3.2022. Tak payah tak apa cikgu. Sampai SMKC pun tak apa. Okay. Tapi dia efek dia ke app, nama app Z. Oh dia effect dia masuk itu dalam itu lagi. Masuk dalam app, nama kita lagi. Kalau ni nak selamat betul, kena buat daripada new. Daripada aplikasi bila kita create app sheet tu, kita jangan buat 13.03.03. Contohnya ada banyak titik. Dia panggil special character. Kalau nak buat contohnya jadi, aplikasi SMKC 13 March 2022. Boleh. Tak ada titik, tak ada slash. Kalau titik slash tu dia akan buat folder antara ya, ataupun version 2 kan, V2 kan. Ya, yeah, special character. Tu cikgu kena buat daripada cikgu type macam jadi cikgu Aliza tadi, appsheet.com masuk create balik create barulah. Okey. Nak selamatkan okay. Susah ni. Okey, saya buat semula. Macam kalau kita make a copy, kita cikgu punya ni. Tapi cikgu untuk hebahan okay tak perlu cuma cikgu special character tu. Untuk hebahan tak perlu. Hebahan kita hanya maklumkan perkara akan datang. Daripada hebahan tu kita akan buat laporan bila kita dah buat laksanakan satu-satu program. Jadi saya stop ya. Kalau seelok-eloknya cikgu buat daripada awal. Nama tu jangan okay, masukkan okay. Special character nokta slash banyak. Okay. Bila special character tu dia akan jadi potong folder. Okay, bye. Okay. Saya buat juga tadi contohnya banker 13 Mac tapi saya tak buat. Saya lupa nak cakap jangan buat nota slash. Tu akan menyebabkan error dalam app kita. Nota dan slash tu. Kalaulah dia contohnya kita make copy terus, contohnya kita dah ada aplikasi SKPKS. Saya pun copy lagi. Dia akan jadi aplikasi SKPKS. Kemudian dia ada special character. Tu yang akan kadang-kadang error banyak kali lah berlaku. Okay. Macam mana cikgu? Ada lagi soalan? Cikgu Sarik, saya punya tak keluar URL tu. Share screen. Rashid nak jawab tu. Rashid, aku dah matikan mic ni. Sama lah. Aku punya speaker dia tak dengar. Okay, automation. Yang URL kat sini. Automation, cikgu. Automation. Cikgu dah buat automation belum? Dah. Cikgu saya tak boleh keluar dengan cikgu Rashid. My aplikasi. Ni banyak letak kat sini. Okay, laporan dah betul. Okay, save. Okay, saya nak ketuk kelas. Okay. Kemudian, okay. Save dulu kat atas. Okay, masuk dalam UX. Cuba cikgu edit sikit. UX ni. Yeah. Okay, klik edit. Edit. Okay, di bahagian sasak tentatif ke yang tempat kosong. Kelemahan, buat X je ke. X. Dan save. Biar dia auto jana. Kita tunggu jap. Dia selesai jana. Cikgu Rashid mana cikgu Rashid ni? Tahu. Ada. Okay, scroll down. Dah ada URL. Cuba klik URL tu. Jadi ni. Dah siap ni. Kita nak custom lepas ni. Cikgu Bak dah siap ni. Dah boleh dah.
URL ni kita nak hantar ke dashboard nanti. Okay, terima kasih. Dashboard dah buat ke yang lain? Ah, belum lagi. Tak siap lagi. Template tak custom lagi ni. Malam ni kita tak tidur. Dua malam ni. Okay, ada lagi soalan? Ada lagi yang sangkut-sangkut? Macam mana? Cikgu Nazri macam mana? Close. On. On. Okay, seterusnya saya akan share screen. Mana Cikgu Rashid ni? Tahu, Cikgu Rashid on semua dia. Okay, seterusnya dalam app kita tadi, data. Okay, automation kita ada di bahagian template ni. Template ni kita ada satu template. Template ni kita view lah. Dan kat sini, ada cikgu tanya, kalau nak masuk gambar kat sini boleh tak? Dia tolak ke bawah. Kalau nak masuk gambar, atas je. Kat atas ni je kalau nak buat corak-corak. Sebabnya kalau kita letak bawah, dia tolak. Ataupun kita letak kat tengah, kita dah jadikan dia sebagai behind tag. Tapi dia masih menolak. Okay. Jadi kalau nak letak grafik kat atas ni je. Atas ni memang dia tak boleh tolak dah sebab data lain berada kat bawah. Contohnya saya nak masukkan logo sekolah kat sini. Okay, saya akan insert satu logo sekolah. Insert image upload. Oh, saya dah ada dalam drive. Insert image drive. Okay, saya akan ambil daripada drive lah. Kalau cikgu tak ada dalam drive, cikgu boleh ambil daripada laptop. Logo SKPKS. Enter. Okay. Klik. Bawah ni, dia, bila kita klik, bawah dia ada insert. Klik insert. Okay, saya nak kecilkan sikit. Saya nak centerkan dia. Okay, dan kemudian kita buatlah sini. Nama sekolah. Sekolah Kebangsaan Pengkalan Kubur Salo. Okay, dan nak cantik ni kita highlight semua, Ctrl A, kita centerkan dia. Okay, dan nampak jarak sangat ni, antara nama dan sekolah ni jarak sangat kan. Boleh delete? Kalau delete tak boleh. Kena highlight antara dua ni dan dia ada line and paragraph. Klik pada single, klik semula, kita custom. Contohnya ambil 0.7. Apply. Tak gerak lagi. Klik sekali lagi. Remove. Dan kita remove lagi. Okay. Barulah rapat. Enter. Seterusnya kita nak masukkan laporan lah. Contohnya laporan. Laporan unit. Unit apa? Okay. Kat sini kita ambil daripada spreadsheet kita. Ni. Unit apa? Ataupun bidang. Unit lah biasanya. Copy. Ataupun boleh type lah. Okay. More less, less more. Paste. Reach out formatting. Enter. Seterusnya kita akan buat. Kita insert table lah. Contohnya ni table yang kita nak masuk. Okay. Tarik lah sikit. Ya? Ya? Saya rasa boleh masuk gambar. Gambar nanti lah. Gambar apa? Foto yang nanti. Background belakang. Kita insert watermark. Watermark. Boleh masukkan watermark eh? Dia tak tendang eh? Boleh. Okay, watermark tak try lagi. Okay. Kalau masuk gambar dia tendang. Boleh, kalau watermark insert. Tak pasti. Insert watermark. Watermark. Okay, cuba kita insert watermark. Daripada foto kamera upload lah. Sebab kalau sebelum ni saya masukkan gambar letak belakang, tak boleh. Dia tendang ke bawah. Watermark tak pasti pula. Tak try lagi. Okay. Macam ni je. Oh, tapi dia tak memenuhi ya. Zik, watermark ni. Okay, try tukar. 250. Sikitnya warna. Tak apalah. Kita try dulu. Lepas ni baru kita buat yang betul-betul nanti. Okay. Watermark dah masuk. Watermark rasanya tak tendang kan? Kan? Okay. Seterusnya kita masukkanlah bidang. Kita masukkan less more. More less. Copy.
dan letakkan di bawah ni. Tepis. Okey, semua ada. Barulah kita, contohnya kita nak bidang. Cut, Ctrl X, Ctrl V, Ctrl V. Dan kita nak peringkat unit. Nah, unit dah ada atas. Peringkat highlight, Ctrl X untuk cut. Nah, ni nak cepat, Ctrl V dan Ctrl V. Seterusnya, tajuk program, cut, paste, Ctrl V, Ctrl V untuk paste. Kemudian, tarikh, Ctrl X, Ctrl V, Ctrl V. Okey, tempat, Ctrl X. Kalaulah kita nak buat sini, slash. Kalau nak buat sinilah. Ni pun, kena jarakkan sikit. Okay, masukkan formula. Kalau kita nak letak setempat dalam satu satu tempat. Kalaulah, kalau. Objektif. Ctrl X, Ctrl V. Sini Ctrl V. Oh, tak cukup F. Tak cukup F, dia tak boleh baca dah. Dia akan error. Tentatif. Ctrl X, Ctrl V, Ctrl V. Okey, sasaran. Banyak data ni. Ctrl X, Ctrl V, Ctrl V. Nak masukkan lagi ke? Yang ni? Ke nak masukkan gambar je? Ha, boleh lagi tambah ni. Macam mana cikgu? Nak masukkan penuh? Sebab ni sama je. Dia punya cara dia sama je. Ha, nak masukkan lagi ke? Ataupun terus kepada gambar? Ctrl X. Ha, kalau nak masukkan lagi macam ni lah. Okay. Yes. Kita terus masuk gambar lah. Okay. Kita terus masuk gambar. Contohnya rakaman foto. Rakaman foto. Enter. Dan kita insert. Table kita nak 4. Okay. Ni kalau rapat sangat ni, enter je lah. Sebab kita dah setting tadi. Okay. Yang ni kita nak masukkan gambar 4. More less, less more. Kita akan copy. Dan kita akan paste. Centerkan dia. Okay, center. Dan kita nak yang ni ya. Foto 1 sampai lah. Foto 4. Oh, copy. Tak apa. Copy dengan cut. Sama je. Okay, yang ni nombor 2. Yang ni Ctrl V nombor 3. Yang ni Ctrl V nombor 4 lah. Nombor 4. Ha, kalau watermark jelas dan tak tendang, kita boleh buat signature pentadbir bawah sebagai watermark. Oh, ya. Yeah. Betul. Okey, seterusnya disediakan oleh disediakan ataupun kita ini kena tanda tangan dululah. Kemudian disediakan oleh oleh. Kemudian bawah ni ada nama. Okey, iaitu mana? Oh, kekuatan kelemahan tak masuk tak apa dah. Malah nak tambah. Ctrl X disediakan oleh. Kemudian tanda tangan. Tanda tangan, signature. Oh, ni tanda tangan eh. Ctrl X. Okey, yang watermark tadi boleh nak apa tu nak jelaskan ni nampak kabullah. Okey, yang ni boleh delete eh. Pasal kita dah berklik kat dia tu lah. Delete. Apa sih? Kita dah berklik dekat gambar tu. Ha? Dekat watermark ni. Okey. Ini nak delete dah. Option. Recolor. Edit watermark. Dia ada bawah tu dia ada edit watermark. Dia ada scale apa semua kan. Adjustment. Transferasi kau tak nampak kot. Brightness. Adjust. Contrast. Tengahkan lagi kan. Brightness. Biarlah dulu. Okay. Lambat. Tapi boleh main dekat contrast dengan brightness dia. Ya. Yeah. Okey. Recolor. Nanti mu cari dulu. Okey, sekarang ni kita anggap dah siap lah ni. Tadi yang apa tu?
ada data-data lain kan. Kita boleh masukkanlah. Contohnya ni adalah template kita. Jadi kalau kita nak tengok berjaya ataupun gagal, kita save dulu. Kita dah ubah template yang dia bagi kepada template kita sendirilah. Okey, test. Masuk dalam UX. Kita edit je satu. Okey, untuk cara edit lah. Click edit. Cara edit kalau kita nak keputusan yang cepat, scroll down, buang dulu PDF ni yang dia ada jana dan URL ni kita buang dulu. Macam kita buat baru lah. Kita save, dia akan jana, dia akan bagi semula PDF. Bukan dia regenerate. Bukan dia regenerate atas yang lama. Tapi dia jana yang baru. Macam mana nak cakap? Memang yang kalau tak tukar pun dia jana yang baru tapi lambat. Yang ni cepat. Kalau kita tengok ni, tak berubah lagi. Lambat juga. Kena buat yang baru lah, Mizi. Yang ni dah berubah. Yang ni cepat. Yang ni, tengok ni. Nama ni rapat. Jadi dalam ni, dalam template kita ni, nama kita jarakkan sikit. Highlight. Kita cari yang jarak. Mana yang jarak tadi? Besar sangat ni. Okey, ni jarak. Kita jadikan dia sebagai single balik lah. Okey. Boleh ikut? Cikgu boleh cuba ni. Jarak ni. Kalau rapat sangat. Kalau nak letak tepi. Kalau kita tengok tadi. Tengah nak tekat, nak letak tepi. Dalam ni. Highlight. Letak tepi. Okey. Dan tanda tangan ni biasanya dia akan tolak ke kanan sikit. Kalau cantik macam ni, okey lah. Kalau dia tolak ke kanan sikit, jadi disediakan kita space bar. Satu, dua. Yang ni pun space bar dua. Tahulah, ngam-ngam. Okey, nak tengok balik? Kita ambil yang lain lah pula. Laporan. Okey, ada satu je. Edit je lah. Edit. Kita buang dulu yang... ni nak pilih file. Nak buang. Yang ni pun buang. Save semula. Okey, kita dapat satu lagi template. Watermark tak nampak. Cikgu kata watermark tak nampak. Cik, tak nampak pun watermark. Itu sangat tadi. Dia cakap sini ada ni. Eh? Cikgu Syarif. Ha? Dia kata watermark antik faded apa tadi. Cikgu Tan Wei Leong cakap. Antik faded. Jadi eh? Sekejap. Lepas ni kita bagi cikgu tunjuk. Antik faded. Kita tengok balik. Ni yang lambat. URL yang lambat. Yang ni. Lambat jugalah Zee kalau ambil ni. Okay, saya stop dulu. Kita nak yang watermark tu. Antique faded. Siapa buat tadi Zee? Saya present kejap. Okay, Rashid. Kita nak suruh cantik kan? Cikgu Rashid. Asalnya Cikgu Rashid. Okay, take over terus. Jajak nak ambil gambar ni. Nak bagi tahu Cikgu Rashid mendang. Susah ni. Abu present kat lain ni. Rashid. Abu present yang buka yang ini je. Untuk tengok dia boleh masukkan apa? Gambar. Jadi kita boleh apa ni? Setting kat sini. Tak boleh kalau gambar dia tolak sik. Gambar ni, tak boleh. Bukan gambar ni, watermark ni. Watermark dah. Okey. Membuat macam mana tu? Ini yang buang fade tu. Kalau kita buang editing fade tu. Editing bawah dia. Dia ada fade ni kan. Kalau kita dia kelabu. Buang fade. Kalau kita anti kita lah. Bijak. Lawa. Kena klik fade tu lah. Ni kalau kita nak transpirasi dia, kita lakukan lah. Ilmu baru ni. Size ni. Kita boleh size ni untuk besar kita. Orang tanya aku cakap tak boleh sik sebab kalau gambar dia tolak ke bawah. Ni apa mak ni? Ni okey ni kalau tak tolak okey. Kan? Ya. Macam ni Cikgu Rashid. Cikgu Rashid copy yang ni bagi dekat Cikgu Syarif. Share. Tak apa yang tadi pun kan. Yang tadi pun tak apa. Aku boleh edit. Buka buang yang fit kan. Okay, aku start present. Okay, aku test balik. Boleh rupanya. Cikgu tanya aku cakap tak boleh.
Jeng. Okey. Kemudian edit watermark. Aku tak present dah. Dah kan. Edit watermark. Mana tadi? Okey. Edit watermark dan sini fake. Okey. Kemudian match option. Resize balik tu. Okey, ni brightness contrast. Nampak dah. Itu macam. Jadi sekarang ni kita nak tengok kat PDF lah macam mana pula, kan? Okey. Mantap juga Rashid, mantap. Aku ingat tak boleh je bila aku buat dia jadi tolak ke bawah. Kalau masuk gambar dia. Okey, aku try. Kena try dulu jadi ke tak. Try dulu. Okey, kita masukkan laporan baru. M. Kebajikan peringkat antarabangsa. Oh, ni peringkat bukan antarabangsa ni. Langit ketujuh ni. Okey, peringkat langit ketujuh. Ni Rashid punya. Buat apa tu Rashid? Rashid punya. Yang lain tak payah masuk gambar. Desktop. Mana gambar tadi? Okey. Yang terakhir. Rashid. Okay, save. Okay, dalam ni. Okay, app sheet. Oh, tak ada dah, Cik. Ni dah lama. Oh, tak ingat. Dia lambat tu. Oh, tak ada juga lah. Hilang. Ada. Tapi yang ni mana ni? Yang ni kan aku masuk tadi. Bukan antarabangsa tak masuk. Oh, ya. Langit ketujuh tadi tu, Sarik. Oh, langit ketujuh. Cikgu punya tu. Yang ni dah aku rasa. Oh, refresh dulu. Buang dulu banyak ni. Aku manage tablekan balik. Tu ada Rashid punya ham. Langit ketujuh punya ni, cikgu. Okey, tengok dulu. Ham Rashid punya ni. Tadi. Tak ada juga. Hilang. Hilang kat mana? Watermark kita. Hilang juga, Rashid. Hilang, Rashid. Hilang. Watermark sepatutnya ada. Tapi tak ada dah ni. Kau kena jelaskan lagi ni. Edit watermark. Tak dalam. Kepada 150. Tapi memang tak nampak. Buang tu belum nampak. Gua buat transpirasi kosong. Transpirasi kosong. Okey. Okey. Tengok. Okey. Dan tak keluar lagi tak tahu lah. Different first option, page. Option. Kenapa aku hang? Mana biar. Okey, aku try. Laporan seterusnya. Koku. Unit uniform. Peringkat. Sekolah sudah peringkat. Langit ketujuh tak masuk tadi. Okey. Sepak takraw. Ambil satu gambar. Cikgu Rashid tengah main golf. Okey, save lah. Lagi satu gambar Cikgu Rashid. TL25. Unit beruniform. Okey, jap. Kalau boleh masuk. Kalau boleh masuk, memang lawalah template ni. Takutnya dia tak boleh baca. Tak apa, kita cuba lah. Cikgu Rashid dah bagi idea yang menarik dah tu. Masih tak boleh baca lah, Zee.
Betul dah ni. Ha. Template tu dia tak boleh baca. Ha. Kan? Biarlah. Putih-putihlah. Sekarang ni kita nak pergi step yang seterusnya. Yang putih-putih tadi, kita nak pergi step yang seterusnya iaitu UX. Ha, nak suruh cantik lah sikit. Sebelum tu macam mana? Back request. Ha, Cikgu Farhan. Back request tu cikgu kena pergi bahagian security. Di bahagian security tu, oh jap saya share screen lah. Ada cikgu tanya. Back request. Okay, back request ni di bahagian ni lah. Di bahagian security, option. Ada yang warna biru sini, require ni. Cikgu, kalau dia macam ni, cikgu antik dan save. Ah tu je untuk back request. Okay, ada soalan tak sebelum kita nak custom UX? Tak ada. Kau pukul berapa dah ni? Pukul sebelah lebih tu. Patut kau senyap lah kau. Tak ada soalan. Saya teruskan lah. Teruskan. Okay. Share screen. Entire. Okay. Okay. Sebelum kita hantar, kita nak tukarlah ni. Macam icon kan. Kemudian paparan. Kita nak suruh cantik. Macam mana kita nak cantikkan paparan ni? Okay. Paparan ni. First, paparan. Paparan ni dalam laporan. UX. Dalam UX ni, dia ada laporan. First, makluman kita tak buat lagi. Makluman tu sekadar ada perkataan sahaja. Nanti saya tunjuk juga. Laporan ni, okay, kita boleh dalam bentuk card. Ha, kalau sebelum ni dalam bentuk deck. Ha, cikgu punya dalam bentuk deck kan? Kalau nak cantik, cikgu gunakan card. Dalam card ni, cikgu pilih timestamp, descending. Kemudian kat sini, kalau nak cantik, backdrop ataupun foto. Ha, mana-manalah. Kalau cikgu nak foto, dia ada titles. Klik titles. Ha, ni cikgu nak apa dulu? Biasanya saya akan pilih tajuk kat atas ni. Okey, kemudian subtitlenya, barulah unit ataupun lain-lain. Ha, unit. Jadi saya patakro, unit beruniform. Rashid punya kebajikan. TS25, tak ada tajuk. Ha. Jadi paparan dia macam ni lah. Macam album untuk laporan. Seterusnya ikon ni pula kita nak tukar. Kita scroll bawah dia ada display. Dan dalam ni dia ada ikon. Ha, kita boleh pilih ni. Banyak ni kalau nak scroll. Ha, nak scroll lambatlah sikitnya. Contohnya kita buat sini kamera. Kamera. Ha, contoh lah. Klik. Dia akan bertukar kat sini. Okey, dah laporan. Sama dengan makluman ni. Untuk kita nak customize makluman, kita cari di UX, cari makluman. Ah, ni makluman. Klik makluman, kita boleh tukar dia dalam bentuk deck ataupun biasanya deck lah nak cantik. Kalau nak letak guna card pun tak apa. Di bahagian makluman ni bila ada masukkan data. Saya save dulu eh. Saya tunjuk bahagian makluman. Makluman ni contohnya bila kita buat satu masukkan data, pentadbiran, okay, unitnya perancang sekolah, peringkat sekolah, tajuk program, mesyuarat. Mesyuarat jawatankuasa perancang sekolah. Sekolah. Bilangan satu contoh eh. Okay, catatan pada bila, pada dan sebagainya lah. Okay, penyelarasnya. Cikgu Nurul Azimah. Nurul Azimah terus. Nurul Azimah. Okay, bila kita save, dia akan bagi satu bentuk makluman kat kita. Ni. Bila kita klik, dia akan keluar berkaitan data apalah. Ni kita nak hantar juga ke dashboard. Okay. Dan kalau kita nak dalam bentuk kad, nak dalam bentuk deck, paparan dia lain-lain lah. Ni dalam bentuk deck. Dalam bentuk kad dia lain. Dan kita boleh setting pula ni. Atas ni apa? Kat sini. Contohnya atas kita nak tajuk. Tukar tajuk. Tajuk program. Dia akan bertukar lah. Kemudian bawah kita nak kategori ataupun unit. Dia akan bertukar. Kemudian atas pula tajuk ni bidang. Kemudian ni comelnya sini tajuk comel gitu atas tu bidang atas kita lah bidang
ni unit, ni tajuk. Kemudian sini kita nak nota catatan. Okey, subtitle ni kepada apa eh? Oh, ya, yeah, penyelaras. Guru penyelaras. Kemudian barulah catatan. Kalau panjang, panjanglah catatannya. Okey, display untuk ikon. Klik display. Ni kita buat notis. Notis. Ada notis. Ni lah. Contoh, dia akan berubahlah makluman. Save. Okey, seterusnya. Untuk dalam custom ni lagi. Bila kita klik, ada kan? Custom ni lagi, kita nak bila orang buka, paparan apa yang keluar dulu? Makluman ataupun laporan dulu. Kita boleh setting di bahagian UX. Dia ada option. Starting which laporan. Jadi lain kali bila kita buka, dia akan buka laporan dulu. Kena klik makluman, baru boleh tengok makluman. Tapi kalau kita nak makluman dipaparkan terlebih dahulu, tukarlah kepada makluman. Klik save. Jadi orang klik, masuk dulu makluman. Nak tengok laporan, klik laporan. Tu setting lah. Okay, seterusnya kita nak ada ikon, logo sekolah kat atas ni. Kemudian kita nak ada nama sekolah. Kita pergi bahagian ini. Yang ni boleh tak? Laju dah ni. Semua tak tanya. Okay, nak masukkan logo sekolah. Klik info. Dia ada dashboard dan edit logo. Kapal terbang ni, roket ni kita tak nak. Klik roket. Dia ada bawah custom. Bawah ni custom. Klik custom. Dia ada file. File ni kita akan replace. Klik file daripada Google Drive. Kalaulah kita ada logo dalam laptop, kita kena upload ke Google Drive terlebih dahulu. Okay, logo SKPKS. Dan kita klik button search. Cikgu tak jumpa. Yang ni saya punya. Okay, klik select. Okay, dia akan berubah. Kat sini berubah. Sini tak ada lagi. Jadi cikgu turun bawah, dia ada show name in header. Dan kita nak warna apa? Atas saja, bawah saja warna ataupun atas bawah. Okey, ni atas bawah. Dan kita nak tukar warna ni, scroll up. Ini adalah pilihan warna. Selain daripada warna yang dia bagi ni, dia ada custom. Contohnya nak warna hijau juga tapi hijau gelap. Hijau gelap. Ini kita kena main lah dengan warna ni. Nak warna apa? Kita yang tentukan. Okey dah. Kemudian ni adalah launch. Macam dia keluar apa mula-mula. Nak keluarkan bangunan sekolah pun boleh. Okay. Kemudian background. Biasanya saya akan pilih yang ni lah. Save. Okay. Tu untuk custom. Banyak lagi custom tu. Tapi kita tak nak banyak sangat. Sebab kita nak pergi ke dashboard. Localize ni pula. Bila kita klik ni. Kita nak simpan. Nak jana. Nak edit. Bila kita save ni. Sekejap saya klik, saya tukar. Contohnya bila saya add, saya save. Oh, dia tak keluar. Oh, mula-mula biasanya dia akan keluar. Contohnya bila kita refresh. Ni, save changes. Kita boleh tukar ni. Bahasa Inggeris yang ada dalam ni, things, kita boleh tukar. Contohnya tadi save changes kan. Sing, sedang maklumat dikemas kini. Kita boleh tukar kepada bahasa Melayu. Dikemas kini. Ataupun save changes tadi. Take a photo dalam tu. Okay. Simpan data. Okay, contoh lah. Bila kita save. Okay. Sync the app. Okay, kita refresh. Maklumat dikemas kini. Itulah. Kita nak tukar bahasa-bahasa yang bahasa Inggeris tu kepada bahasa Cina. Bahasa Melayu boleh tukar. Sumi, bila Tang Sifu Jana tu jadi time, kita nak Jana dah error, jangan dia kena masuk dalam Google Meet lah, baru boleh share screen. Ke di Google Meet pun ada lagi yang tak boleh share, tak boleh Jana eh? Jana? Hello? Ada yang tak boleh Jana? Kak Aliza? Semua senyap ni. Sekejap, saya bagi pautan Mi ni kepada yang di untuk Cikgu Mi. Lepas ni Cikgu Mi. Lepas ni Cikgu Mi masuk, kita selesaikan dulu yang peserta. Saya dah bagi pautan Google Mi. Okey, sekarang ni kita dah siap ni. Kita nak share kepada rakan-rakan kita. Kita pergi bahagian mana-mana je dia ada
share kat atas. Click share. Dan sini dia ada, sebelum ni kita pergi bahagian security lah. Manage ni kita dah stable kan version ni. Dah stable kan. Kita pergi bahagian security. Kita allow all sign in user. Kalau tak, orang nak masuk tak boleh. Kita hantar, tak boleh. Kita hantar lagi, tak boleh lagi. Kena allow all sign in dan jadikan ia public app dan bagi kebenaran. Boleh, tapi kita kena masukkan email, panjang cerita. Okay, jadi kita hidupkan ni. Allow all sign in, yes public app dan jadikan public setup. Okay, save. Jadi kalau saya hantar dalam group ni, contoh eh, saya copy dan saya ambil browse ataupun install. Okay, dan saya akan hantar dalam Google Meet. Jadi siapa-siapa boleh install, boleh guna. Okay, saya letak di YouTube. Siapa-siapa boleh guna. Dan satu app ni unlimited user. Ramai mana pun boleh guna. Asalkan spreadsheet kita ni tak lebih daripada 5 juta cell. Sama ada row, column ataupun row. Ni dikira satu ni. Satu, dua, tiga, tiga, empat, lima. Ni satu ni satu. Tak boleh lebih daripada 5 juta row. Bila juta, bukan row. Lebih daripada 5 juta cell, kotak-kotak ni kita kenalah arkib. Arkib data. Save, file, make a copy dan kita delete data yang sedia ada. Okay. Ada soalan tak? Sebelum kita ke dashboard. Ni aplikasi dah siap ni. Boleh guna dah ni. Boleh buat laporan. Boleh buat makluman. Boleh install pada smartphone. Ada soalan? Saya teruskan. Ha. Tak ada? Ha, saya tengok dulu. Ah, teruskan. Ha, cikgu tak usir dah. Okey, seterusnya kita dah ada data ni kan. Data untuk laporan kita dah ada. Hebahan pun kita dah ada data. Sekarang ni, kita pangkah ni dulu. Jangan pangkah Google Meet. Ni. Okey, sekarang ni kita akan buka new tab. Kita type sini data studio. Studio. Enter. Daripada Google Data Studio Overview. Okey, kita akan buat blank report. Klik blank report. Data yang kita nak tarik. Dia akan tanya daripada Google Sheet iaitu aplikasi SKPKS 2022. Okey, kita klik pada Google Sheet. Okey, kalau tak jumpa cari, cara yang paling senang ada jumpa. Cara yang paling senang, kita ambil parutan kat atas. Kita copy kat atas, kita gunakan URL. Okey, paste. Dan enter. Okey, kita ada dua sos. Yang mana kita nak? Kita ambil satu persatu lah. Contohnya, hebahan. Add. Kita nak dua sos. Satu hebahan, makluman. Satu lagi, laporan. Okey. Kemudian, kita tambah lagi add. Macam mana nak add? Dia ada button kat sini. Add. Satu lagi, sama juga URL. Kita paste. Enter. Dan kita carilah laporan. Klik laporan. Dan kita add. Kita ada dua. Sekarang ni ada dua data. Contohnya kat atas ni, ni header kat atas. Ni kita nak letakkan makluman terkini. Table dah ada. Kita cuma just masukkan available field. Contohnya pentadbiran, kemudian tajuk program. Letakkan di bahagian dimension. Saya share lah kat Mizi. Saya share. Mizi ada lagi? Mizi lah pula. Ada. Okay, anyone wish the internet can find and edit. Saya copy. Ini cara kita nak share. Orang lain boleh edit. Copy, save. Saya letak dalam Google Meet. Yang tu untuk data, apa tu, dashboard. Yang kedua, ni saya share. Anyone can editor. Copy, done. Okay, saya letakkan dalam Google Meet. Okay, saya stop. Mizi, bahagian design. The designer. Yang ni pun saya letak. Oh, dah letak tu. Okay, close. Saya stop dulu present . Dah stop. Okay, Mizi. Kalau bahagian jangok ni, Mizi jack me .
saya out. Ha, tarik data boleh lah. Nak nak cantik-cantik ni, aduh. Boleh juga. Okey, boleh Mizi. Okey. Kita buat yang simple lah untuk malam ni. Mizi, simple tapi menarik. Apa yang kita perlu ada. Kita termasuk. InsyaAllah kita cuba buat. Okey, jadi apa yang perkara yang perlu kita ada di sini adalah yang kedua adalah kenapa tak ada URL ni cikgu? Mana? Maklumat tak ada ni. Cuma maklumat saja. Tajuk program catatan. Cuma nak maklumkan apa program ataupun aktiviti yang akan dilaksanakan pada masa akan datang. Laporan, kita nak selepas program ni, kita nak buat laporan. Tu je. Kita buat yang simple je. Okey, okey. Ini saya buat yang simple je. Ya. Kalau nak cantik lagi, masukkan satu lagi. Penyelaras. Siapa penyelaras? Okey, ni adalah kita punya data schedule. Ni kita panggil table lah cikgu. Jadi sekarang ni kalau kita nak buat ni, bagaimana kita nak murnikan, caranya banyak. Kita boleh tambah beberapa lah. Kat sini kita ada chart, table, kita ada scoreboard, kita ada bar, kita ada pie. Yang biasa kita gunakan lah untuk kita menceriakan kita punya dashboard. Jadi kadang-kadang perlu ada scorecard kan. Jadi scorecard ni tujuannya kita nak tengok berapa jumlah program yang ada kat sini. Jadi kalau kat sini dia punya dia ada record count, kita akan ambil kita punya tajuk program masuk kat sini lah. Dia akan kira sebagai satu lah. Kalau cikgu nak cantik, dia ada cara dia. Macam saya suka buang yang ni. Saya kosongkan. Dia akan jadi satu. Kemudian saya kecilkan sikit nombor dia jadi 18 ataupun kalau nak besar pun pada koma 24. Kemudian saya akan ambil satu ni lah, rectangle. Saya akan tarik sikit kat sini rectangle ni. Kemudian saya kecilkan ikut saiz lebih kurang. Nah, rectangle ni kita boleh pilih warna dia lah. Jadi nak buat curve, dia dapat beza sikit daripada orang lain lah. Jadi kita tarik nombor ni kat sini. Nombor. Kemudian kita send to the back. Okay, kemudian kalau kita nak warnakan, kita boleh ambil warna-warna yang agak lembut sikit. Kita ambil warna ungu. Contoh, kemudian kita tulis dia punya tajuk lah. Okay, kat sini kita tulis sini jumlah program lah. Okay. Jumlah program. Ya, kita ambil jumlah program ni, kita kecilkan saiz dia. Kita kotakkan dia. Kemudian kita masukkan kat sini. Okay. Adalah jumlah program. Ini selalu yang kalau cikgu Jeb pun buat macam ni lebih kurang. Okey. Sekarang ni daripada sini, apa yang kita nak buat? Kita nak buat dia punya alur dia lah. Contoh, kalau yang lepas ni ada cara dia, kita ambil ni. Kita warnakan sedikit. Sekejap Customize. Okay, kita ambil belakang ni, kita ambil ungu. Kemudian kita ambil yang ni. Rectangle. Kita susun dia kat sini. Okay. Kemudian kita ambil yang ni warnakan putih. Kita ambil curve. Okay, ambil 20. Nak cantik nampak lagi lengkuk, kita ambil 40 lah. Kemudian kita send to the back. Kemudian kita adjust sikit ke atas. Supaya dia dapat nampak dia begini lah. Jadi yang kedua, kita cantikkan table ni. Ambil style. Yang ni mungkin kita boleh ambil warna ungu sikit. Kemudian yang ni dia adalah garisan. Okay, putih. Ataupun kalau kita nak hitam pun boleh, tak ada masalah. Kemudian yang ni warna kita boleh ambil ungu cair ataupun kita ambil. Ini antara warna yang kita boleh gunakan lah, lembut. Okay, kemudian kita nak buat dia punya carta lah. Jadi Cikgu Sari kat sini dia ada bagi kita punya app sheet kan. Jadi kalau Cikgu boleh tolong isi pun boleh. Jadi kita akan nampak lah berapa banyak data yang akan masuk. Jadi kat sini kita ambil chart. Kita ambil bar chart sebelah sini.
Okey, kat sini dia ambil satu sebab ada satu saja. Kalau saya suka bentuk yang macam ni. Kemudian grid ni saya suka buang. Okey, sorry. Grid ni dia ada. Tapi saya suka, kalau sini saya suka kosong eh. Sebab dia ada pentadbiran ataupun cikgu nak ke sini pun boleh. Tajuk pun kena kat tepi atau kat bawah ataupun dekat atas lah. Ini mana-mana yang cikgu rasa sesuai untuk cikgu lah. Yang ni kalau cikgu nak warnakan dia. Nampak dekat belakang dia kan. Kalau rasa perlu lah. Kalau tak ada, cikgu kosongkan transparent lah. Kalau ikutkan ini saya suka kosongkan transparent. Jadi belakang tu tak ada garisan. Kalau banyak lagi dia punya ni lebih mudah untuk kita ni lah. Nampaklah dia punya berapa program yang ada. Yang ni salah satu dia adalah program pentadbiran lah. Okey, kemudian kita ambil chart, kita boleh ambil file lah. Ambil chart, ambil file ataupun kita nak ambil yang tu pun boleh. Sebab dia ada satu je ya. Jadi ada satu, dia ada satu lah mesyuarat berapa. Kalau nak cantik, mungkin kita kat sini boleh ambil bidang dia lah, ambil bidang. Jadi kita nampaklah berapa banyak daripada bidang tu. Okay. Ini bidang pentadbiran, yang ini pun bidang pentadbiran lah, satu. Yang ini kita jadikan dia sebagai peratus lah. Jadi kat sini kalau cikgu nak buat dia macam donat, cikgu tarik ni. Kalau tak nak, cikgu boleh ni lah. Warna dia akan keluar warna yang kedua, warna yang kedua lah kalau ada yang kedua ni. Yang saya cuba isi satu. Dah ada tu Zee. Ini dia punya ni. Dah ada pengisian ini tu. Boleh refresh data lah. Kalau tak 15 minit. Okey. Saya try refresh data. Tapi yang tu dalam laporan. Oh ya ya betul. Silap. Yang makluman belum lagi kan. Yang makluman tu belum lagi. Jadi kalau kita view dia akan jadi macam ni lah. Sekejap, okay. Aku isi makluman. Okey, yang kedua. Kita nak link daripada AppSheet. AppSheet ni sebenarnya dia boleh pakai sebagai web-based. Kalau web-based ni tak ada masalah cikgu. Maksudnya kalau kita letak sini dia punya link, kita boleh jadikan dia web-based lah. Saya buang dia punya ni dulu. Jadi saya boleh tarik dia ke bawah. Yang ni saya boleh tarik ke bawah lagi lah. Okay. Ini ada contoh lah cikgu kalau cikgu nak buat. Cuma kat sini boleh scroll. Yang ni kalau cikgu biasa nampak ni lah. Ni kalau kita nak kawal per page. Ini dia scroll sampai berapa. Kalau sini 100 je lah. Tapi kalau cikgu nak banyak, cikgu boleh ambil lah sampai 5,000. Okay. Kemudian yang ni dia punya susunan sama ada nak descending ataupun ascending lah. Kalau ascending dia akan sesuai, yang ni tak nampak lah sebab kita pakai bahan Okay, yang kedua dia punya second sort, apa lepas first sort tu. Okay, yang ni kalau kita nak filter lah, kalau kita nak filter maksudnya kat sini ada bahan ni ada tiga lah. Kalau kita tengok kat sini ada ham, ada koko kan, mungkin kita boleh buat tiga page macam ni. Ni page yang pertama untuk pentadbiran, kita boleh filter pentadbiran. Page yang kedua kita boleh buat untuk ham, dan page yang ketiga kita boleh buat untuk koko. Ataupun tiga-tiga kat sini pun boleh, tak ada masalah. Jadi kita tak perlu filter lah. Okay. Jadi lepas tu ni yang simple cikgu, saya tak adalah nak buat design ni sangat. Ni yang simple yang cikgu boleh buat untuk cikgu. Ataupun kalau cikgu rajin lagi, cikgu boleh tambah lagi lah kat sini. Kat sini ada ni kan, cikgu boleh tambah lagi satu. Ada satu layer lagi cikgu boleh buat kan. Saya sebab orang ajar saya layer-layer kan. Jadi kalau kat sini cikgu boleh ambil warna mungkin kelabu sedikit. Size mungkin 15. Cikgu boleh make a code send to the back. Lepas tu ambil kat sini send to the back lagi. Dia akan jadi macam inilah. Dia ada lapisan dia. Kemudian kalau cikgu nak cantik, cikgu boleh letak. Zee, cuba refresh data Zee. Aku masukkan satu data tadi. Kalau okay. Macam ni kita nampak lah. Apps pembentangan kedua adalah apps. Jadi yang ni kalau cikgu nak ambil yang berwarna, cikgu boleh ambil yang ni. Okay. Dia nampak ada kantin, ada perancangan kan kat sekolah. Kemudian kita boleh ambil total shortcut.
show data value. Okay, kita nampak ada nombor satu-satu. Yeah? Untuk yang ni mungkin tak perlu kot kaiti dengan perancangan ni. Ya, yeah, tak perlu dah, kan? Dah ada kat bawah. Sebab kita dah ambil hem dengan pentadbiran, kita tak tahu jumlah dia berapa kan. Jadi kita kena ubah sikit lah kat sini. Mungkin kat sini kita akan ambil kosong. Dia akan ambil hem sahaja. Yeah? Kita tarik sikit. Yang ni mungkin ada lagi empat lagi. Mungkin kita kena besarkan sikit ke sini lah. Yang ni adalah peratus. Peratus. Kita nampak kalau hem hijau. Tapi warna pun kita boleh ubah ikut dengan dia punya sebelah. Okay, cara dia kalau warna ni manis. Okay. Saya tengok hem warna hijau. Okay, kita ambil hem warna hijau. Biru pentadbiran. Okay, hijau hem. Hijau, pentadbiran biru. Sini dia tulis. Sini dah biru dah. Okay, dia warna biru. M warna hijau. Okay. Sini patutnya diikut yang ni tak boleh. Nanti saya tengok balik. Ya. Ah, tapi ni warna lah. Warna ni benar yang boleh ubah ni. Saya ubah yang sebelah sini buat tengok. Sepatutnya dia ikut yang ni. Ada value. Ada value warna biru ni kita ambil sebagai pentadbiran. Ada value. Okay, pentadbiran biru. Kat sini hem kita nak ambil pentadbiran tu jadi biru. Okay. Add the value. Pentadbiran ni warna biru. Tak berubah. Tak berubah, nanti saya tengok balik kenapa. Dia ada setting ni. Saya tak berapa ingat yang ni. Kemudian kalau cikgu nak buat layer kat atas pun boleh. Pulang pada cikgu tapi rasa tak perlu pun tak apa. Kemudian kalau app sheet tu cikgu nak masuk ke kat sini supaya cikgu boleh isi, kita boleh ambil secara web based lah. Cikgu Sari ada tak apa app sheet ni tu? Link? Ada. Di bahagian tu kat bawah nama aku tu app sheet. Bawah. Atas lagi. Tu je. Yeah. Tu app sheet. Ni data studio cikgu Sari? Data studio. Yang ni spreadsheet. Okey, jap. Tak lagi. Apa web base tu? Okey, jap. Kalau kita nak buat web base, kita boleh buat link lah kat sini kan. Kalau link, kita dah letak tadi. Ya, cikgu boleh ambil URL. Okay. Cikgu boleh pilih icon lah. Sama ada icon ni. Ambil salah satu icon untuk cikgu nak ni lah. Cikgu ambil icon. Icon apa yang nak pakai? Zee, tunjuk ambil yang icon 8 tak apa Zee. Kalau tak, yang ni orang nak ambil tak boleh ni. Sebab tu koleksi mu. Icon 8. Okay, icon 8. Okay, kalau icon 8, kita nak apa ya? Button lah, contoh button. Kat sini banyak button yang cikgu boleh pilih. Button yang mana yang sesuai untuk cikgu lah. Ada macam-macam button dia ada sini. Ataupun yang kita nak buat apa pendaftaran kan, link kan. Kita boleh ambil link. Ada tak yang menarik? Kalau nak yang menarik, ambil dokumen. Okay, dokumen. Menarik. Okay, kita ambil lah yang cantik sikit. Yang bawah ni premium Zee. Kan? Premium tak boleh ambil. Yang atas je. Tak boleh download. Boleh? Biasa tak boleh premium. Boleh. Boleh. Yang ni boleh. Boleh upload lah. Okay, jadi cikgu download dulu yang ni. Cikgu tarik dulu kat desktop. Dari sini. Kemudian cikgu pergi pada cikgu punya dashboard. Okay, cikgu ambil dia punya ni. Image, klik. Cikgu ambil yang ni lah. Okay, yang ni kita nak buat dia link kepada app sheet.
Appsheet ni ada dua. Satu yang kita install pada smartphone. Apps kan. Dan yang kedua kita pakai web based. Ada Cikgu Sarik dia punya link. Ha, ada ada. Dalam Google Meet. Okay, yang ni adalah web based. Saya copy address. Kemudian saya klik kat sini. Insert link. Saya masukkan. Okay, kemudian saya apply. Yang tu insert link tu cikgu yang guna, jangan guna mouse. Kalau guna mouse tak jadi, tak lekat. Dia kena control V. Barulah jadi. Yeah. Dia kena control V paste lah. Okay, jadi kita cuba dululah. Okey, kita view. Kita klik. Maknanya sekarang ni cikgu boleh buat pengisian secara web based dan kita juga boleh gunakan dalam telefon. Jadi ada dua lah. Dashboard ni berfungsi sebagai dua lah. Okey. Kemudian cikgu tambahlah sikit. Kat sini lah. Yang ni tak adalah ni, kalau tidak boleh pakai Canva apa semua kan. Saya buat yang ringkas je lah. Yang ringkas je. Canva dah dah buat gitu. Okay, dashboard. Yang ni apa cikgu? Pengurusan sekolah. Dashboard pengurusan sekolah. Pengurusan sekolah. Okay. Tapi kalau cikgu rasanya ada idea boleh lah cikgu nak buat. Pengurusan sekolah. Saya warnakan warna putih. Kalau cikgu kreatif, cikgu boleh buat dua lah. Nampakkan dia punya ni, kita highlight, lepas tu putih ya. Besarkan dia punya tulisan, mungkin dalam 24. Saya highlight 24 ataupun 30. Okay. Saya boleh ni lah, highlight, larikan dia ke kanan. Okay. Tapi ni saya boleh letak dalam mask pula, jangan nak letak. Okay, kalau saya ambil, saya punya dalam mask pula. Logo sekolah. Logo sekolah. Okey. Okey, lambang ni lah. Boleh adjust sikit. Okey. Ni dia punya lambang lah. Okey, yang kedua, kalau cikgu ada page-page lain lah. Kalau page lain, contohnya kat sini, first page, lepas tu ada page lain, cikgu boleh guna kat tepi ni ataupun kat bawah ni lah. Buat ikon yang kita boleh klik pada page-page lain lah. Okay, yang ni saya ubah sikit jadi dashboard pengurusan sekolah. Utama. Yang ni contohnya utama. Okay, dashboard. Sekejap. Oh, dashboard. Dashboard pengurusan, tak ingat. Yang ni nama kita bagilah. Kalau kita nak add page, mungkin ada yang nombor dua, yang ni kita ambil. Kita rename yang first ni, yang pertama ni adalah utamalah. Utama. Kita klik nama, kita tulis utama. Yang kedua mungkin kita letak sini sebagai dashboard laporan. Laporan. Ataupun kalau cikgu rasa cikgu nak ni, cikgu nak ambil yang sama, okay, cikgu boleh paste je duplicate. Yang copy duplicate ni kita boleh rename dia sebagai laporan, dan kita ubahlah dia punya ni. Okay, rename laporan. Okay. Yang ni adalah yang kedua dan yang ni adalah yang pertama. Jadi saya akan buat sedikit rebranding lah. Okay. Jadi yang kedua ni laporan, saya akan ubah dia punya data lah. Okay, kita tengok dulu data tadi ada tak ada masuk. Okay, data laporan dah ada. Tadi bahan. Jadi kita ambil pada sini, kita klik. Kita ambil laporan. Dia ada nal kan, ada kosong. Okey. Kemudian kat sini kita ada objektif, mungkin kita boleh ambil URL satu kat sini. Okey. Jadi kalau yang ada nal ni tak ada masalah kot. Cuba kita klik. Tak apa. Okey, tak apa. Yang ni mungkin objektif tempat ni saya tak buat lah kot. Saya ambil yang ringkas saja. Dia terus pada kita punya URL. Jadi sekarang ni daripada sini, cikgu nak ubah dia punya ini pun boleh. Cikgu klik. Cikgu ambil kat sini. Cikgu ambil laporan. Okay, dia akan terus pada sini lah. Pentadbiran kosong. Dia akan buat ini. Kemudian kat sini pun sama. Kita ambil pada laporan. Dia akan jadi pecah pada ini lah. Ini dia punya pecahan ya, satu-satu-satu lah. Maksudnya ada empat, ada satu-satu ni bawa takbiran. Oh, takbiran dia tak ada bacaan ni. Apalah. Okey,
Sekarang ni apa yang kita nak kena buat adalah di sini pun kita nak kena ubah. Ha, kalau kat sini kat nombor dia lah. Eh? Jadi kat nombor dia, kat data, kita pergi pada bahagian laporan. Laporan dia tiga. Eh? Sebab dia baca pada tajuk program. Tapi kalau cikgu nak banyak, cikgu pergi pada bidang lah. Sebab bidang ada empat, kena tunjuk empat. Okay. Kemudian kat sini kita tak boleh pakai kaun. Unit, unit banyak Aziz. Ha? Unit banyak. Ambil unit. Ha. Ha, okay, kalau nak unit pun boleh. Ya, bidang. Okay, kita ambil unit pun boleh. Tak ada masalah. Okay, yang ni kita ambil count lah. Supaya dia kira. Eh. Jadi kat sini kita boleh kata jumlah unit lah. Kita ubah sikit jadi jumlah unit. Okay. Ini yang ini adalah page yang kedua. Jadi kalau kat sini cikgu nak ubah, cikgu buatlah hint sikit. Jadi kat sini cikgu buat hint. Kita letak kat sini, kita tulis sini adalah laporan. Okey, cikgu tarik sikit. Cikgu tarik sikit yang ni. Cikgu letak, oh sorry. Dia ikut. Cikgu letak kat sini. Lepas tu cikgu highlightkan dia, tengahkan, kita besarkan dia 16, kita tarik. Okey. Maksudnya kita tahu yang ni adalah bidang laporan. Eh? Yang ni klik tetap sama lah. Link yang sama. Eh? Kalau kita review, kita still boleh buat lagi. Masukkan lagi dah data pada link yang sama. Okey. Okey. Kalau yang dashboard yang pertama, kita boleh tambah lah. Tadi kat sini laporan. Yang ni kita letak hebahan. Okay, jadi kita highlight, kita bagi dia punya ni. Kita ambil 16. Jadi kemudian kita, jadi kalau banyak layer ni nak kena jaga-jaga sikit. Okay, dia akan jadi macam ni lah. Okay, ini yang kedua. Jadi kat sini dashboard, ini laporan. Nampak cantik ke sini lah. Dashboard yang kedua adalah hebahan. Okay. Kemudian kita nak ubah URL ni kepada link. Eh? Dia ada link dia. Kalau cikgu nak gambar pun boleh. Ataupun kita boleh klik pada link dia. Okay, jadi kat sini kita klik. Saya suka buat kat sini. Kadang-kadang kat sini tak jadi. Kita tulis sini adalah link pautan. Okay. Kemudian kita tarik hyperlink. Masukkan dia punya URL. Okay. Kemudian kat sini kalau kita nak ikut dia ada dua, satu kat sini sila klik di sini. Ini yang pertama saya tunjuk pada sini. Okay. Jadi dia akan apply. Dia akan jadi kecil sikit lah. Kemudian kita sort, kita resize fit data. Tapi kalau cikgu tak nak, cikgu tarik ke sini. Cikgu tarik size lah. Ha, ni yang pertama cikgu, kita buat hyperlink menggunakan link pautan. Okey, daripada link pautan ni cikgu boleh tarik lah. Ada cara yang kedua cikgu, selain daripada pautan kita nak cantik, kita gunakan link lain. Link daripada ni kita mana kita embed link tu. Cara dia, kita klik pada sini. Yang ni kita dah jadikan dia, kita klik sekali lagi. Kita klik fill. Kita buat sini link pautan, kita buat hyperlink. Okay, kemudian kita tarik dia punya data adalah URL dan M. Kemudian kita finish, ambil kat sini. Okay, dia ada kat sini dua kan. Okay, jadi kita pergi pada icon 8. Icon 8 ni tak silap saya yang boleh embed. Okay, jadi kita ambil kat sini download mungkin. Download. Okay. Jadi kita ambil yang paling simple mungkin yang ni. Alright. Dia ada embed HTML. Jadi kita klik pada embed ni. Kita ambil yang bawah ni. Insert link anywhere. Yang ni. Daripada pembuka kata dengan pembuka kata hingga penutup kata. Dia dah copy kan. Jadi kita pergi pada kita punya dashboard. Dashboard. Yang ni. Okay, kita masuk paste kat sini. Coding.
Dan kat sini pun sama kita buang eh, yang depan ni. Kita copy semua eh. Jadikan tulisan dia warna merah. Sampailah dia tanda right, apply. Okay. Dia selalu kat sini memang tak jadi. Jadi kita kena buat di kat mana? Kita tutup dulu yang ni, kita ambil kat resource. Okay, kita pergi pada laporan. Okay, kat sini kita ambil add field. Kita buat kat sini. Pautannya pautan link. Kat sini pautan link, kita buat hyperlink. Kita buat dekat sini URL. Kemudian comma image. Sama dengan, okay. Yang ini kita ambil balik kita punya yang ni. Dia dah copy contents, kita pergi, kita paste. Buang yang ni. Ambil dia punya pembuka kata dan penutup kata saja kita ambil. Okay, kita tunggu dia hijau. Kalau dia hijau dia betul, kita save. Kemudian kita klik done. Kita check pada kita punya laporan yang ada di sini. Dan dia ini adalah image link. Kalau URL memang dia akan bentuk URL lah. Jadi kita done kat sini. Kita close. Kat sini mungkin ada ada, kita tarik saja tu. Dia akan jadi macam ni lah cikgu. Kalau cikgu besar-besarlah dia. Kalau ni memang cikgu kena tarik lah ke bawah. Kalau yang ni mungkin tak ada, kurikulum ni tak ada. Jadi kita check kurikulum boleh tak. Kurikulum tak ada. Yang bawah ni tak ada. Tak ada. Jadi tak ada link lah. Yang ada link adalah yang ni. Jadi kalau kita nak cuba, kita cubalah klik. Kita klik. Ada laporan. Okay, jadi kita klik yang nombor 2 pun ada. Ini nak cantik lah tu. Kalau tidak, guna yang pertama lah. Sila klik di sini. Ini pun sama. Dia ada link lah semua. Ada 4 cuma dia boleh scroll lah. Kalau cikgu nak cantik lagi, cikgu tarik lagi ke bawah lah dashboard ni. Supaya dia besar dan kita nampak pada bautan. Tambah ketinggian dia, size. Okey, yelah. Yang sini kita boleh tarik lagi ke bawah. Tapi saya tak tarik lah sebab bawah ni dah ada ni kan. Kalau cikgu nak, cikgu tarik lagi. Cikgu besarkan lah. Cara nak besarkan ni, layout dia. Klik pada sini. Klik pada layout. Dekat sini ada. Canvas size. Ya, cikgu nak landscape boleh. Cikgu nak boleh ubah pun boleh lah. Contoh kalau saya nak ubah jadi. Dia jadi besar sikit. Cikgu nak ubah ni. Panjang dengan pendek tinggi dia pun boleh dekat sini. Jadi saya ambil yang asal dulu. Saya ambil yang asal. Tapi kalau cikgu nak ubah, saya ulang balik ke dekat layout lah. Okay. Lepas tu yang kedua adalah bagaimana kita nak buat link. Ini yang pertama. Ini yang sebelum saya hidden benda ni, saya akan buat link dululah. Okay. Banyak cara. Kalau nak buat link dekat sini pun boleh. Dekat sini pun boleh kita buat link. Mungkin kat sini boleh. Mungkin ada 3-4 data yang boleh cikgu buat kat sini. Cikgu boleh buat lah. Okay. Ini contoh yang saya buat. Okay. Jadi saya klik kat sini, saya tarik kat sinilah. Saya tarik, saya buat kat sini. Saya tarik sikit kat sini. Lepas tu, ini susah sikit. Elok saya ambil yang ada teks. Okay. Teks ni tulis utama lah. Tarik sikit ke atas. Okay. Okey, ke sini sikit. Lepas tu cikgu boleh tarik ke tengah sikit. Cikgu boleh jadikan tulisan dia mungkin biarkan hitam. Tapi kat sini kita buat warna putih. Okey. Kemudian kita ambil dia punya rangka jadi 15. Okey, biar sini kan. Cikgu tarik sikit ke luar. Cikgu tarik sikit keluar. Okey. Okey. Jadi kalau kita tengok, dia jadi macam inilah. Kalau cikgu nak cantik, cikgu adjust sikit ke dalam. Okey. Ini yang utama. Ini nampaklah. Jadi kita highlight sikit. Utama ni. Kita besarkan sikit. Kemudian kita ambil yang ni. Kita klik. Yang kedua, kita turunkan ke bawah. Okey, yang ni kita buat laporan. Okey, jadi laporan ni, kita ambil warna dia. Warna ungu. Okey.
dulu, kita tarik ke sini sikit. Okey. Kemudian tulisan kita bagi warna putih. Jadi kalau dia klik, dia akan keluar lah. Ha, jadi kat sini saya ambil ni link. Saya buat, sorry. Kena highlight dulu. Saya klik pada insert link. Cari bahagian laporan. Yang ni tak perlulah, kalau ini dia akan tap window, kita apply. Okay, jadi kita betulkan dulu tulisan dia. Jadikan dia warna putih. Yang utama pun sama. Sebenarnya tak perlu pun utama ni, tapi saat kita nak copy kat usulat sebelah kan, kita dah buat dulu. Okay, kita apply. Ya, kita jadikan dia tulisan warna hitam. Jadi cikgu boleh ambil ni, dua ni cikgu ambil. Cikgu copy. Ha, cikgu pergi pada muka surat yang kedua. Lepas. Cikgu adjust. Okay, cikgu adjust. Yang utama ni, kita jadikan dia warna ungu. Tulisan ni jadikan warna putih. Okay, laporan ni jadikan dia warna putih. Tulisan ni warna hitam. Kita adjustkan sikit, jadikan warna hitam. Okay, ah, sorry, dia tak nak ikut. Kalau dia tak berubah, Mizi kena refresh dulu page. Okay, kita refresh. Loading page dulu. Tak apa, nanti saya bawa balik. Tak ada masalah, saya tarik dulu dia ke dalam. Dia dah sama, saya tarik ke dalam. Okay. Okay. Yang ni kalau dia tak nak ikut, saya buat balik. Laporan saya apply. Okey. Kalau sini saya buat jadi warna hitam. Buang. Okey. Cuma ni nak cantik sikit, cikgu tarik sikitlah. Okey eh. Jadi kalau kita view kat sini, pertama kita klik, ada jadi macam ni lah. Ha, nampak juga eh. Dia ada beza. Ini utama kita nampaklah laporan ataupun utamalah. Okay, jadi apa yang kita nak buat adalah kita nak buang nombor 1, nombor 2 ni. Okay, kita klik pada sini. Kemudian kita ambil team layout. Ambil layout. Kita ambil left ni hidden. Always show pun kita ambil initial hidden. Kemudian kita view. Jadi tak adalah. Jadi yang ni akan jadi web kita. Eh? Dia akan jadi macam ni lah. Okay. Kemudian kita boleh edit balik. Okey, Cikgu Syarif, ada lagi nak tambah ke apa-apa? Ui, banyak dah ni. Tak apa Zee, kita ada sambungan kelas petang. Ha, okay. Cuma sekarang ni kelebihan dia, bila kita guna app sheet ni, macam saya cakap lah, ini akan jadikan kita punya web base. Ha, ni kalau lah kita install pada telefon, telefon ni boleh dijadikan sebagai kita punya calculation untuk save data lah. Jadi kalau lah tiba-tiba kita tak bawa telefon tapi kita ada link data studio ni, kita boleh klik pada file ni yang berbentuk web page lah. Kat sini pun kita boleh buat pengisian. Jadi app sheet ni dia dua-dua dalam satu. Dia lebih kurang tiga dalam satu lah kita boleh gunakan. Eh? Dalam telefon boleh, dekat web page pun boleh. Jadi kalau lah cikgu sekolah, cikgu cakap dia tak boleh nak guna telefon, sepatutnya dia boleh gunakan web page lah daripada kita punya dashboard pengurusan. Cikgu ada soalan? Malah lama sangat ambil masa cikgu. Oh, itulah pukul 12. Lah, mau malam ni. Cepatnya cikgu buat katanya. Ah, tak ada apa, benda selalu buat kena selalu nanti, buat. Nanti kelas petang nanti kita minta cikgu share screen gunakan data yang ada tu. Eh, saya present pula. Saya stop dulu. Kelas petang, kita akan minta cikgu yang present untuk create dashboard. Ha, kalau cikgu dah tahu, cikgu lebih kreatif daripada kami sebenarnya. Data studio tu boleh asingkan bidang dia. Ya, boleh cikgu Nazri. Kita boleh filter supaya kita nak paparkan. Okey, contohnya table yang pertama tu co-curriculum saja. Table yang kedua, dashboard HAM saja. Kita boleh asingkan menggunakan filter. Ha, yang tu betul, kita betul. Masuk kelas petang lah. Macam mana cikgu? Ke ada tak puas hati lagi? Kita sambung. Sambung malam ni. Takutnya mengantuk je cikgu. Oh, yelah. Okay, kita sambung kelas petang lah. Ha, petang-petang free.
Petang nanti saya akan maklumkan dalam grup Data Studio. Kalau tak ada bengkel petang, kita open kelas. Siapa jadi tak pakai masuk je. Dah lewat dah ni. Kita sambung pada petang lah. Nanti saya akan maklumkan dalam grup Data Studio. Okey, terima kasih Cikgu Mizi, terima kasih Cikgu Rashid. Terima kasih kepada semua guru-guru yang tak lewat tidur ni malam ni kerana mengikuti bengkel pembinaan aplikasi dan dashboard Data Studio. Kita jumpa lagi pada kelas petang. Kelas petang tu, cikgu, contohnya cikgu kata saya buat app tak jadi. Nak share lewat dah. Ataupun nak buat dashboard tak jadi. Nak share lewat. Cikgu ambil masa. Kita akan mulakan contohnya lepas Zuhur. Lepas tu habis kita solat asar. Lepas tu kita sambung lagi sampai cikgu puas hati. Itulah cikgu syukur pukul 10.30 dah tidur ni. Kita lewat lah. Jadi kita sambung semula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Bye-bye.